Okey, alright, uh, sebentar. Okey, kalau slide saya ni ada nampak tak? Ada ada. Tak nampak tuan. Ada nampak, kan. lah. ada, ada. Saya ada, adjust sekejap dulu eh. Sejak... Oh, first time guna iPhone ni? Sejak saya nak eh, saya tengok sekejap. Okay, alright. Macam ni. Window. Chrome tab. Entire screen. Ah, Okey, dah saya start dululah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi. Okey, terlebih dahulu saya perkenalkan diri saya lah. Okey, uh, saya Muhammad Aiman bin Razmi, okey, pegawai aset KPM daripada bahagian pengurusan aset. Okey, uh, hari ini saya dijemput oleh daripada bahagian uh, JPN Sarawak lah untuk memberikan taklimat kepada tuan-tuan dan puan-puan berkenaan dengan tata cara pengurusan aset alih. Okey, pagi tadi Uh, Encik Kerbi, Okay, uh, slide jadi saya buka. Jadi slide tunggu sebentar eh. Saya lagi saya buka. Okay, pagi tadi Encik Kirby dah bagi sedikit talimat kepada tuan-tuan dan puan-puan okay, berkenaan dengan pengurusan aset. Okay, yang mana pengurusan aset tu adalah berkenaan dengan PP Arm 1. Okay, yang pada hari ni pula saya akan pergi pada PP 2 lah. Okay, untuk slide, okay, uh, sekarang bila saya, share, bila saya share slide, saya tak dapat nak tengok tuan-tuan dan puan-puan punya soalan. Okay, so kalau ada apa-apa soalan, Okay, diminta diminta tuan-tuan puan-puan untuk terus bertanya ke tanya teruslah buka mic. Oh, Hanis Zarif. Oh, macam kenal, memang kenal pun saya rasa ni. Saya pun macam kenal. <laughs> okey, alright. Tak apa saya saya proceed eh. Okey. Okey, bila saya share slide, okey, saya dah tak nampak tuan-tuan dan puan-puan punya chat. Okey, ah. So, kalau ada apa-apa soalan boleh nak tanya terus, boleh terus bertanyalah, okey, kepada saya tak ada masalah. Okey, nanti di saya akan tengok jugalah di ruangan chat kalau ada apa-apa soalan yang saya boleh jawablah. Okey. Ah alright. Sepatutnya aa, saya punya slot fokus 9:30 tadi, tapi sebab ada banyak soalan saya lihat tadi, okey yang tuan-tuan dan pon tanya kepada Encik Kirby, ah pun dah pukul 11 suku, saya pun tak tak sure sama ada kita boleh habiskan sampai pukul 4 atau tidak saya punya topik ini. Tapi tak apa, saya akan cuba proceed je dan kita akan lihatlah. Okey, mana sempat kita cover. Okey, alright. So hari ni saya punya task adalah untuk memberi sedikit taklimat kepada tuan-tuan puan-puan kepada bahagian pengurusan saya dari bahagian pengurusan aset untuk pengurusan aset kerajaan. Okey, yang pertama sekali tuan-tuan dan puan-puan sebagai pegawai aset, okey. Sebagai seorang pegawai aset kenalah tahu perkiling yang sedang berkuah kuasa, okey. Perkiling yang berkuah adalah boleh rujuk di pp.jejeri.gov.my. Boleh masuk di website MOF dan boleh download uh, yang sedang buka kuasa Okay, kalau kita lihat kat sini, kalau puan nak kalau tuan -Puan, puan lihat, kita boleh klik pada ppm iaitu di bawah pengurusan aset. Tak tahu nampak ke mouse saya bergerak ni, saya pun tak sure. Okay, sebab saya pun tak nampak tuan-tuan punya chat. Okay, di sini pengurusan aset. Dan di sini juga. Tak nampak puan -puan slide boleh... Encik Aiman. Eh, tak nampak slide? Kejap, saya dah share dah ni. Tak ada slide. Tak ada slide, sekejap eh. Hmm. See, sekejap, sekejap. Ada yang nampak, ada yang tak nampak. Susah juga macam ni. ke puan saja yang tak nampak? Tak uh, nampak slide, tak nampak slide. slide nampak tak nampak slide. Ayo. Man, tak nampak lah Man. Tidak ada slide. Tak ada slide eh. Hmm. Tak ada slide, tak ada slide. Sekejap. Sekarang nampak tak? Tak nampak juga. Tak, okey. Entire screen, share. Kalau yang ni? Masih tak ada. Nampak huruf AN saja. AN saja. AN tu saya tu. Aiman Nur Hmm. Awak tak nampak slide ni. Masih tak nampak eh. Aduh. Mana ni? Dah ada share screen. Tak nampak slide tu kan. Oh share screen nampak. Slide tak nampak. Kejap. Kalau macam ni? Sebab saya tak nampak komen ni. Payah betul guna nampak, Facebook. Nampak. Tak ada nampak eh. Nampak. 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 Okey nampak? Tidak. tak? Tak nampak apa-apa. Tak nampak apa-apa tu kan? Hmm. Tak nampak. Okey. Susah juga gini. Selalu sebab ni saya first time guna iSwap ni. Saya rasa ni macam ada problem kot. Dah nampak slide. Thank you very much. Masih tak nampak. Tak nampak apa-apa. Okey sekarang ni saya nampak. Ada yang kata nampak. Ada yang kata tak nampak. Ah, uh, ni problem ni. Okey. Gerbi, nampak tak gerbi? Nampak lah man Nampak? Tak nampak Tak nampak? Aduh Aduh Macam Aduh, Aduh. mana ni? Aisopak <laughs> ni tak berapa bagus lah man Memang, Memang pun aku selalu tak guna Aisop ni Selalu aku guna apa? Teams, Uy, tak tak? teams Microsoft Teams Biasanya ha, lah Microsoft Teams Ah, Ataupun selalu JPN kalau panggil aku bagi talimat Dia guna Google. Google Apa benda tu? Google Meet tak boleh sebab dia kena limit 100. Ah ya betul memang. Itu sabah buat pun dia limit sampai 100 je. So siapa yang cepat yang dapat masuk untuk Google Meet tu. Ha. Ah. Yang I swap Aduh. ni Aduh. tak nampak Aduh. lagi ya Kimi. Kimi nampak slide tak? Tak ada slide. Tak nampak, tak ada slide. Tak ada slide. Aduh, macam mana? Tajuk slide apa ya? Tak ada eh. Kejap, kejap. Saya test lagi. Saya unshare balik. Uh, sebab uh, saya dah sharing dah ni. Okay. Muka saya dah nampak tak? Muka. Okay. Aduh. Dah, dah, dah. Kejap, kejap, kejap. Saya cuba lagi sekali. Share screen. Share your screen. Saya dah tekan. Saya tekan window. Hmm. Saya tekan window. Dah, saya cuba tengah ambil window ni pula. I swap. Hmm. Tak limat. Share. Okay, sekarang dah nampak tak? Slide ni. Okay, nampak ada. dah. Nampak? Ya, nampak dah. Belum. Okay, tak nampak. Tak ada. Oh, ada yang nampak dia hantar ni? Okay, tak nampak semua, man. Nampak. Hang, tak nampak tak Gebi? Tak nampak. Aku tak nampak. Pad aku tak nampak. nampak. Oh, okay, ya. Ada yang nampak dia hantar ni. Eh, okay, hmm. saya minta ni urus dia. Uh, boleh tak? Bantu kita punya rakan-rakan kita dari BPD. Ayuni latihan minta bantu supaya kita gunakan platform lain macam Microsoft Teams ke hmm. atau Webex ke ya eh? yang boleh mana semua orang boleh masuk eh. Dengan oh, tuan nampak ada, nampak. Mesti, ya? dah share dah ni. kena refresh sampai dapat. Ha cuba refresh sampai dapat tuan-tuan dan puan-puan cuba refresh. Saya so, refresh 6 kali dah sini dapat. Ha tuan dapat dah nampak tak slide saya? Nampak. Ha tuan nampak. Okay, yang lain yang tak nampak tu cuba refresh. Refresh. Ha, ah, re Tuan kata refresh enam kali. Ha, ah, yang cuba buat tujuh kali pula tengok. uh, <laughs> ah, okay. Kejap. Susah juga ni kalau saya tak nampak. Saya sudah refresh tadi lagi tak dapat. Sekali refresh terus hilang. <laughs> tak berani nak refresh. Ha, ah, tu. Susah juga macam ni. Ah. Sebab saya dah share ni. Tuan-tuan puan-puan Saya dah share dah. Memang tak nampak eh. Nampak dengan sangat jelas sekarang. Okey, tuan nampak sangat jelas. Kerbi hang? Okey, dah boleh nampak. Dah boleh nampak. Ah aku tak yes. nampak lagi man. Ah, encik Kerbi masih lagi tak nampak. Okey. Pelik tu Kerbi. <laughs> Memang pelik. <laughs> ah, ada yang dah nampak, ada yang tak nampak ni. Macam mana ni? Ah okey, susah juga ni. Okey, baru nampak, baru refresh. Baru nampak, baru refresh. Okey. okey ke? Betul. perlu di refresh baru nampak. Ah, ha, dia kata perlu refresh baru nampak. Kelebi dah refresh belum? Nampak ke? Okey. Macam mana ni? Saya proceed je ke macam mana? <laughs> proceed sajalah. Proceed saja eh. Kalau kita tadi Masih saja rasanya uh, hmm. JPN dah bagi slide tadi kan. Kejap. Ha oh, ni JPN Sarawak Encik Azri ada call. Kejap. Hello. Assalamualaikum ya Encik Azri. Mm -mm. Saya dah share dah. Tapi dekat Ali ni ada yang kata tak nampak, ada yang nampak. Hmm, Okey, kalau dia nampak tu jalan je. Okey, yang tak nampak urus uh -uh. line. Okey, maybe, maybe, betul-betul. Okey. Uh, alright, alright. Okey, boleh. Alright. Okey, berhubungan salam. Okey, tadi Encik Azri daripada unit latihan saya rasa okay, dia, kata, dia minta saya teruskan sebab dia kata yang tak nampak tu mungkin line tuan-tuan dan puan-puan tidak berapa kuat. Okay. Uh, tapi ada yang saya lihat di sini nampak selepas reload. Okay. Teruskan. Nampak. Uh, okay. Semua nampak. So saya akan teruskanlah. Okay. Encik Azri dia kata dia dah share uh, slide ni kepada tuan-tuan dan perempuan. Saya pun ada bagi slide ni. Okay. Saya harap mungkin tuan-tuan dan perempuan boleh dapat kot slide tu. Saya pun tak tahu dia share macam mana. Guna email ke. Saya pun tak sure. Okay. Tapi uh, sebabkan kita ada masa ni saya akan teruskan je lah. So siapa yang nampak. Okay. Yang tak nampak, ah kena susah juga tu. Boleh mungkin boleh dengar saja lah kot. Okey, mungkin cuba try refresh. InsyaAllah mungkin akan nampak. Okey, saya teruskan teruskan je. Okay, tadi ada masalah suara. So, suara ni saya dah, saya rasa semua dah dengar. Okey, dengar eh suara saya. Okey. Dengar, so, dengar. okay suara dah nah, dengar. dengar. Okey, so, okay, okay, saya teruskan lah. Okey, saya teruskan terus je dengan aa, kumpulan yang saya alih. Okey. Dalam aset alih, dia kita terbagi kepada dua kategori tuan-tuan dan puan-puan. Okey, dua kategori. Harta modal dan aset alih nilai rendah. Okey, tadi pun saya dah cakap seorang-seorang dengan perkara ni. So, saya cuba cakap sekali lagi. Okey, harta modal RM2,000 ke atas, aset alih nilai rendah RM2,000 ke bawah. Okey, bermula 2015 Okey, kategori ni bermula 2015 tuan-tuan dan puan-puan. Okey, ada yang saya setengah bila saya bagi taklimat, dia sebut inventory inventory ke apa ke okey inventory aset alih rendah dahulunya dikenali sebagai inventory okey sebelum 2015 ke bawah contohnya 2014 2013 2010 2005 tahun 2000 harta modal ni dia dekat sini adalah 1000 ke atas yang dekat sini inventory nama dia inventory pada masa itu 1000 ke bawah Aa, pada masa itu okey apabila 2015 ke atas MOF telah buat kemas kini. Harta modal adalah RM2,000 ke atas. Aset alih bila rendah RM2,000 ke bawah. Ha, ini satu yang kena tahu. Okay. Ha, kalau saya bagi taklimat, ada orang tanya soalan, dia sebut inventory. ah ha, itu memang dia merujuk pada aset alih bila rendah lah tu. Okay. Tetapi tuan-tuan dan puan kena ingat untuk pada masa ini, nilai dia RM2,000 ke atas harta modal, RM2,000 ke bawah adalah aset alih bernilai rendah. Okay. Kena ingat. Ini sahaja. Ha, okay. Orang um, ambil? Eh? Okay. Okay seterusnya. Okey, dalam prelim juga disebut sebagai knowledge base dot Okey, inilah pegawai aset wajib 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 tahu. Ah, ha, saya sebut wajib banyak kali lah tu. Okey, ha, ah, apa benda ni Encik Aiman knowledge base ni? Okey, ah, untuk siapa dah tahu okey lah. Alhamdulillah. Yang tak tahu apa benda ni knowledge base ni? Okey, knowledge base ni adalah saya panggil kitab. Ah, ha, kitab aset lah. Maksudnya kita untuk kita tahu barang tu aset ke atau barang tu pun stok. Ha, biasanya kita akan rujuk dekat sini tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Ha, cara kita nak, nak access pun boleh. Kalau tak silap saya, Sarawak guna SPPA 4. Kalau tak silap saya lah. Ke sp 3. Saya pun tak, tak ingat. Okay. Kalau nak access knowledge base tu, boleh klik di sini. Knowledge base. Okay. Saya ada gerak-gerakkan mouse. Saya pun tak sure tuan-tuan nampak ke tidak mouse saya gerak-gerak ni. Okay. Like, oh nampak slide je? Alamak. Inilah. Dia sekejap. Dia sepatutnya saya kena share screen sepatutnya. Kejap. Uh, dia sebab saya share slide dia jadi nampak slide sahaja. Ya screen ni. Sekejap saya nak share screen. Okay. Uh, susahnya lah guna uh, I Swap ni. Okay. Uh, Alright. Okay, ada nampak tak saya punya screen yang pasal tunjuk knowledge base ni? Nampak, nampak ke tidak? SPPA. Nampak? Ada, nampak. Ada SPPA nampak. Nampak. Untuk kejutan okay. makluman SPPA. Ah, okey, alhamdulillah. So memang ok lah. Maksudnya internet tuan-tuan perempuan memang power, padu gila. <laughs> okey, yang tak nampak tu saya rasa mungkin masalah internet. Ha, saya rasa itu adalah masalah internet. Tapi tak apa, saya akan teruskanlah, okey. Ah, okey. Tadi saya ada bagi link tadi. Okey, saya share di sini tadi link, okey. Okay, link ni seorang pegawai aset wajib tahu. Kita punya knowledge base ni. Okay, knowledge base ni wajib, wajib, wajib tahu. Okay, yang this one saya dah tunjukkan di paparan skrin. Knowledge base Okay, kenapa pentingnya kena tahu? Ni adalah lah sebagai pusat rujukan maklumat SPA. Okay, untuk kita tahu barang kita beli tu aset ke ataupun stock. Sama ada barang ni kita kena daftar bawah q 3 ke atau nak kena daftar bawah QPAS. Ah, yang inilah kita nak rujuk. Okay, dekat sini. Okay, salah satu cara juga nak access, tuan-tuan dan puan-puan boleh masuk ke SPPA Sarawak guna 4 kot saya rasa. SPPA Sarawak, ah yes, SPPA 4. Kemudian boleh klik pada knowledge base ni. Kalau nampak lah dekat skrin saya, mouse saya gerak-gerak ni. Tekan knowledge base. Akan keluar uh, site pergi kepada knowledge base. Knowledge base ni saya panggil sebagai kitab. Kitab kita. Okay, seorang pegawai set akan pegang perkara ni, benda ni. Sebab kadang-kadang audit audit, dia suka pergi buat audit dekat jabatan kita kemudian dia tanya kenapa aset ni daftar sebagai, tak daftar sebagai aset alih kenapa tuan-tuan dan puan-puan daftar sebagai stok Ah, dia the curi kita pula kenapa kita daftar sebagai stok kenapa tak daftar sebagai aset alih okay. apa jawapan yang tuan-tuan boleh bagi, bagi dekat dia suruh dia semak knowledge base cakap kita dah buat rujukan dalam knowledge base saya dah cari dah kerusi plastik okay. Tak ada. Kerusi plastik ni bukan aset alih tuan audit. Tapi bila saya semak kerusi plastik ni adalah sebagai stok tuan audit. Ah, ha, nampak tak? Kerusi plastik. Okey, dahulu kerusi plastik ni adalah aset alih. Ah, tetapi MOF telah buat kemas kini kepada klasifikasi barang-barang ni, kerusi plastik telah menjadi stok tuan-tuan dan puan-puan. Kalau dekat sekolah ada kerusi plastik, yang masih lagi didaftarkan sebagai aset alih di bawah QPAR 3 ataupun QPAR 4, QPAR 4 lah bawah 2000 jadi okay, mohonlah tuan-tuan dan perempuan buat pemadaman data pemadaman data tu maksudnya kita nak padamkan rekod kerusi plastik ni daripada sistem SPA kita itu <coughs> untuk siapa yang guna sistem kalau untuk sekolah yang bukan PTJ dia buat secara manual untuk kita padamkan rekod QPAR 4 nya Ah, ha, kerusi plastik boleh nampak eh, kerusi plastik kat skrin ni. Nampak ke? Cuba komen. Nampak eh? Nampak skrin. betul, nampak betul. Okay, nampak Alhamdulillah. So memang betul lah nampak. Okay, alright. Yang tak nampak tu, cubalah refresh lagi. Okay, alright. So, kerusi plastik. So, ingat ni, kena make sure. Okay, pada masa sama juga, BPA. Ha, ah, dia nampak surat bawah ni. Ha, ah, punyalah banyak surat. Okay. BPA pernah keluarkan satu surat edaran bertarikh 27 Jun 2019. Ah, ha, siapa yang nampak lah. Okay. 27 Jun 2019 berkenaan dengan pemadaman data aset di dalam sistem SPA. Ah, ha, untuk yang guna sistem lah. Siapa yang guna manual, borang-borang manual, borang kipar manual di pusat kos ataupun sekolah-sekolah rendah ataupun sekolah bukan PTJ pun masih lagi terpakai. Di mana di dalam surat ini kami memutuskan okay, ah supaya aset-aset yang dikategorikan yang telah dikategorikan sebagai stok contoh kerusi plastik tadi ha dia dah jadi dulu aset alih sekarang jadi stok okey ataupun aset tak alih contohnya aircon aircon dulu aset alih tuan-tuan dan puan-puan tetapi bila kita rujuk di dalam sistem knowledge base kita okey saya cari dekat sini aircon takkan keluar keluar ke saya, saya tengok aircon okey oh, keluar Uh, Jadi penyaman udara. Senanglah penyaman udara. Okay. ah this one. Saya dah search penyaman udara. Okay. Kalau kita tengok kat sini, alat hawa dingin unit basingan, split unit. Okay. Dia telah menjadi aset tak alih, tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Aset tak alih. Ah, di, sini. Dia, dia, dia dalam knowledge base, dia sebagai aset sebelum itu. Yang terdahulu. Tetapi MOF dah kemas kini, menjadi aset tak alih, tuan-tuan dan puan-puan. So, apabila ia telah diklasifikasi sebagai aset tak alih, so kita rujuk balik kepada surat BPA yang bertarikh 2019 tadi. Okay, yang this one. Okay, aset yang telah dikategorikan sebagai aset tak alih ha, ataupun telah dikategorikan sebagai aset tak ketara. Biasanya stok dengan aset tak alih lah. Tuan-tuan dan perempuan boleh mohon kepada BPA untuk buat pemadaman data untuk dipadamkan rekod kad QPAR tersebut dan dipadamkan rekodnya dalam sistem SPA. Uh, ha, okay. Alright. Uh, ha, ni yang untuk yang telah di, ditukar kategori. Uh, ha, contoh aset alih bertukar menjadi stok ataupun aset alih telah bertukar menjadi aset tak alih. Okay. Yang kedua juga kita surat ni juga yang kalau tuan-tuan tuan tuan salah daftar. Okay. Salah rekod. Okay, nak padam. Ha, okay. Ataupun telah daftar dengan harga yang salah. Mungkin. Okey. Ataupun didaftar dengan kuantiti yang lebih atau kurang ataupun tarikh tahun perolehannya salah atau tarikh terimaannya aset salah. Apa-apalah yang salah rekod. Tuan-tuan dan puan-puan kena mohon kelulusan BPA. Kena dapat kelulusan daripada bahagian saya untuk buat permohonan pemadaman data. Okey, tuan-tuan dan puan-puan tidak dibenarkan untuk padam sendiri. Okey, Ha, tak boleh sebab kalau audit masuk dia tengok Senakat QPA 5 dan 6 Dia boleh nampak aset-aset uh, yang dipadam uh, Bila dia tengok yang dipadam dia akan tengok Siapa yang benarkan pemadaman data aset uh, Biasanya kita akan lampirkan Tuan-tuan dan puan-puan perlu lampirkan kelulusan BPA Bila ada kelulusan BPA barulah audit dia takkan query banyak uh, okay? uh, Dah ada kelulusan BPA barulah boleh tonton tuan, tuan dan puan-puan padamkan Okay, bolehlah uh, apa ni padam maklumat QPAR tu kemudian direkodkan uh, disertakan sekali, distabler sekali, dikepilkan sekali dengan kelulusan BPA tadi. Okey. Okey untuk perkara lima ni juga kami tak benarkan kalau aset tu hilang. Hilang tak boleh padam tuan-tuan dan puan-puan. Uh, hilang kena buat permohonan pelupusan hapus kira dan kehilangan. Uh, Okey. Ataupun yang dah dibuat pelupusan. Okey kalau buat pelupusan tak boleh padam tetapi kena guna modul pelupusan ataupun modul pindahan. Ha, ini untuk yang buat pindahan lah kalau pelupusan kena guna modul pelupusan. Dia tak boleh guna surat kuasa 2019 ni untuk buat pemadaman data tak boleh. Pemadaman data hanya tertaluk untuk perkara empat ni sahaja. Okey. Dan yang telah ditukar kategori, okey, salah rekod. Ha, itu sahaja untuk pemadaman data. Tapi kalau sebab hilang, sebab ianya dipindahkan, ianya dilupuskan, okey, tak boleh mohon pemadaman data. Kami tak akan luluskanlah kalau tuan-tuan nak -tuan mohon. Okey, ia pun perlu digunakan kod modul dalam SPA buat permohonan pindahan ataupun permohonan pelupusan di dalam SPA. Okey, alright. Boleh dapat eh surat ini nanti saya akan edarkan kepada pihak Orustia surat-surat yang beka, yang masih buka lah untuk tuan-tuan buat rujuk okey ini yang uh, berkenaan dengan pemadaman data tadi pun saya ada nampak tadi soalan-soalan yang diajukan kepada encik Kerbi yang tanya encik Kerbi dia tanya kalau aircon tu dulu dah daftar dalam spa so macam mana ah inilah dia guna surat kuasa ni guna surat ni untuk kita mohon pemadaman data okey ada juga yang tanya jadi genset okey genset tu didaftar dalam SPA, dalam QPA, dalam SPA ha, tu kira dia salah, salah daftar lah. So kena guna punca surat kuasa ni. Okey. Buat orang template dia adalah seperti di dalam surat ni. Oh lama. Saya ingat bengit dah ni. Okay. Ha, ni buat orang template untuk mohon. Ha, saya pun tak tahu boleh rotate ke tak. Rotate, rotate clockwise. Ha, okay. Ini borangnya. Okay, senaraikan barangnya satu aset satu line. Senaraikan butiran asetnya apa. Kenapa nak padam? Boleh tulis kat sini. Kenapa? Aset telah bertukar menjadi stok. Aset telah bertukar menjadi aset alih. Ha, salah rekod. Ha, tulis kat sini justifikasi padam. So nanti kami diorangak di, di, akhir ni kami akan tulis ni diluluskan. Diluluskan. Ha, okay. Borang ni. So kena hantar kepada BPA. Borang-borang ha, inilah. Okay ha, dah singgah balik pula. Previous. Okay. Ha, rotate rotate. Okey lah. Alright. Sekejap ni. So saya harap rampak lah. Siapa yang nampak Alhamdulillah. Siapa yang tak nampak cuba refresh lagi lah. Okey alright. So ini adalah dia eh. Surat ni. Siapa ada soalan boleh terus tanya. Sebab saya tak nampak chat tuan-tuan perempuan ni. Unless bila saya dah habis taklimat ni sebelum saya boleh buka chat. Sebab saya nampak paparan skrin ini saja. Okey. Uh, saya buka reslide saya balik. Okey. Dah cerita panjang pasal knowledge base tadi. Okey. Ha, so kena ingat ya eh, tuan-tuan puan-puan, link knowledge base ni seorang so pegawai aset kena wajib tahu link ni supaya kita tahu salah satu aset tu ia adalah sebagai aset alih ataupun ia adalah stock. Okey, daripada situlah kita boleh tahu kita nak buka QPA 3 ke atau nak buka QPA, ah, nak buka guna cupas. Okey. Ha, sekiranya so tuan-tuan puan-puan ada beli aset tetapi dah cari dalam dalam knowledge base tu, dah cari, dah cari, dah cari, dah cari tak jumpa. Ha, maksudnya ini mungkin sesuatu aset yang baru tuan-tuan dan puan-puan beli. Okay, yang tak pernah ada dalam knowledge base. So kena mohon kepada BPA untuk diwujudkan kod baharu. Ha, boleh di-emailkan kepada spark.admoe.gov.my ha, okay, Boleh mohon ke kami dan kami akan panjangkan kepada MOF. Hanya MOF saja yang boleh keluarkan kod baru tersebut. Okay. Ada borang je yang perlu digunakan. Borangnya tuan-tuan perempuan boleh tengok dalam knowledge base. Okay. Uh, ni saya tunjuk juga kat mana nak tengok knowledge base tu. Okay. Uh, okay. Knowledge base, knowledge base. Okay. Di knowledge base ni di ruangan informasi. Okay. Siapa yang nampak boleh lihatlah di ruangan informasi. Kemudian boleh tengok di spa kit. Okay. Di spa kit di sini ada. Borang maklumat kod aset dan stok baru. Kalau tuan-tuan puan-puan download di tepi ni, okey dia akan keluar seperti ini. Okey, ah inilah borangnya. Ah ini borangnya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan perlu isi. Okey. Cadangan kategori. Ah, apa cadangan kategori apa? Aset alih. Sub ah, apa? Contoh beli perabot. Contoh ah, uh, sini perabot, sub perabot apa? Kerusi. Ah kerusi apa? Kerusi sandar berurut elektronik. Ah contoh. Ah contoh ada beli kerusi Ogawa kan. Ah okey tulis kat sini. Okay. Untuk jadikan sebagai aset alih. Ha. Kalau untuk jadikan stok, tulis sebagai stok. Dan masukkanlah semua keterangan-keterangan ini dan masuklah sekali gambarnya. Okay. Dan dipanjangkan kepada kami. Okay. Ha. Kat sini sepatutnya spa at my. Okay. Kena panjangkan kepada BPA, tuan-tuan dan puan-puan. Okay guna email rasmi kami dan kami akan panjangkan kepada MOF. Okey, itulah dia untuk cara mohon uh, kod aset yang baru. Andai kata kalau tuan-tuan dan cari tak jumpa. Uh, itu caranya. Okey, alright. So, saya teruskan dengan slide. Okay, next. Okey, kita dah pergi kepada PPM 2.1. Saya akan proceed kepada PPM 2.2 iaitu berkenaan dengan penerimaan. Okey, penerimaan. Objektifnya ada tiga tuan-tuan puan-puan iaitu semasa kita buat penerimaan kita kena semak iaitu dari segi spesifikasi asetnya. Ha, spesifikasi ni penting kena kena semak. Okey, kalau kita ada beli barang, okey kita beli barang, kita ada spek kan? Spek tu. Spek tu bila syarikat hantar dia kena lah ikut spek. Kalau lah meja itu, okey, kerusi contoh ada beli kerusi, kerusi pelajar. Ada beza tau kursi pelajar sekolah rendah dengan kursi pelajar sekolah menengah. Okey. Ha, kena semak. Kalau kursi pelajar sekolah menengah tak saya tinggi dia adalah tinggi dia berapa? 810 mm something like that lah. Kalau sekolah rendah 700 something mm. Okey. Kalau spek tu kita beli untuk kursi sekolah menengah 800 mm contohnya tinggi kursi itu. So syarikat kena hantar ikut spek 800 mm. Kita kena ukur. Ah, ha, kena ukur tuan-tuan puan-puan. tuan tuan puan puan Okey, kena ukur. Kalau tuan-tuan dan puan-puan terima aset yang salah, contoh spek kata kerusi sekolah menengah. Okey, ukurannya 800 mm. Tetapi penerimaan buat 700 mm. Kita tak semak, kita main terima je. Okey, kalau berbangkit di kemudian hari, ah dibuat auditan, ah nanti dia akan semak siapa yang terima aset tersebut. Ah kenapa tak semak betul-betul? Ah kenapa menerima kerusi yang speknya salah? Ha, so silat-silat hari bulan tuan-tuan dan puan-puan boleh kena secas, boleh kena tata tertib. Ha, ni pun ada disebut dalam mesyuarat JK Park semalam. Okey, Datuk KSU dia sebut. Dia, dia ada, JPN Perak melaporkan terima kerusi, beli kerusi menengah tapi terima kerusi rendah. Ha, so dia suruh buat semakan silapnya dekat mana. Ha, kena buat siasatan tuan-tuan dan puan-puan. Uh, so itulah seorang pegawai penerima kena semak eh. Jangan just terima ikut kuantiti je. Tidak. Dari segi spek pun kena tengah tengok tuan-tuan puan-puan. Kuantiti pun satu hal. Kalau kita order 10 kena lah terima 10. Okay. Uh, spek ni pun kita kena tengok. Okay. Ini ni kuantiti dan kualiti. Kena semak juga kuantiti dan kualitinya. Okay. Apabila kita buat perolehan baru, perolehan baru contohnya Selalunya barang tu adalah kena baru Jaranglah kita beli barang second hand Memang tak boleh Kalau ikut peraturan perolehan kena beli barang baru So kena semak Barang yang dibekalkan tu Ada barang baru ataupun barang second hand Itu yang kena tahu Okey ha, Kecuali penerimaan lah Okey penerimaan Sebab dalam penerimaan ni Kita boleh juga terima Barang yang dipindahkan ha, Barang yang dipindahkan pun Perlu melalui proses penerimaan ha, Penerimaan Kalau barang yang dipindahkan Kena semak Okey kita dah contoh JPN Sarawak, Encik Kerbi berbaik hati je bagi, je pindahkan aset bas kepada sekolah atau kepada PBD contohnya. Okey dalam report dalam rekod Q3 dia ada maklumat-maklumat yang maklumat sebut. Kita kena semaklah, Okey uh, semak spesifik asetnya bas. Uh, Okey betul ke tidak bas yang dihantar ni ikut Q3 betul ke? Ke bas dihantar lain Q3 nya lain. Aa, contoh. Okey kuantitinya satu. Okey kualitinya macam, -macam mana? Okey ke tidak masih lagi boleh digunakan tidak? Ini okay, dan keadaan aset. Ada setengah-setengah jabatan contohnya kementerian lain dia buat pindahan bas kepada sekolah kita contoh. Okey dia kata barang tu elok boleh pakai, cantik. Ah ha, dia kata boleh lagi guna. Tetapi bila kita tengok bila dia buat pindahan rupanya bas tu baru rosak. Enjin dah tak ada, gearbox tak ada. So kalau kita terima, ha, dia akan menjadi satu bala. Ha, kenapa saya sebut bala? Sebab kita terima satu aset yang rosak. Ha, bila kita terima satu aset yang rosak kita pula nak kena cari duit untuk baiki, ha, kalau duit baiki tu ada kalau tak ada, ha, dah satu hal, bas tu jadi tukun dekat sekolah, ha, tu benda-benda yang kita kena semak lah, ok, semasa penerimaan tersebut, ok, biasanya penerimaan ni banyak yang kita yang pentingnya semasa kalau kita buat peolehan baru lah ok, peolehan baru, ok, so kena semak lah, okay. ok pelantikan pegawai penerimaan, ok pegawai penerima ni dilantik oleh ketua jabatan, ha, seperti mana Encik Gerbi dah sebut tadi, ok Dilantik oleh ketua jabatan, tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Iaitu ketua jabatan ni adalah kalau dekat sekolah, pengetua guru besar lah. Kalau di PPD adalah aa, pegawai pendidikan daerah lah. Eh, pegawai pendidikan, pegawai PPD lah. Okey. Kalau di JPN adalah pengarah JPN. Ah, Ni orang ni yang ketua-ketua jabatan yang akan lantik sebagai pegawai penerima. Okey. Nanti ada orang akan tanya dekat Aiman. Pegawai penerima ni berapa ramai boleh lantik Encik Aiman? Okey. Yang saya dimaklumkan, bukan dimaklumkan lah. dalam keliling tak sebut pun minimum berapa, maksimum berapa. Tak ada. So, dia ikutlah jabatan masing-masing nak lantik berapa ramai. Seeloknya lagi ramai, lagi bagus lah. Bukanlah ramai sangat. Sebab kalau kita lantik seorang sahaja, contohnya, pegawai penerima tu cuti. Aa, dia bersalin. Aa, ataupun dia MC. Aa, ataupun dia missing in action. Dia pergi kursus lama ke? So kalau ada barang sampai, ah tak boleh nak terima sebab pegawai penerima tu tak ada. Sebab apabila penerimaan ni hanya boleh diterima oleh pegawai-pegawai yang dilantik sahaja tuan-tuan dan puan-puan. Okay, so boleh lantik lah. Ada setengah jabatan dia lantik pegawai penerima barang ICT, pegawai penerima barang perabot, pegawai penerima barang-barang lain-lain, barang stok, -barang, lain -lain, barang, barang apa, barang peralatan alat tulis contoh. Uh, dia dia aja yang dibuat begitu pun boleh, tak ada masalah. Ada yang juga buat pegawai, pegawai, penerima untuk semua barang. Pun boleh. Tak ada masalah. Yang penting dilantik. Ha, itu yang paling penting. Surat surat lantikan tu kena ada. Sebab bila audit masuk, dia pertama sekali dia akan semak kupa 1, kita punya borang penerimaan tu dan juga dia akan minta surat lantik pegawai penerima. Ramai yang fail kat sini. Surat pelantikan tu tak ada. Pegawai aset tak simpan, jabatan tak simpan ataupun tak buat langsung. Ha, uh, so ramai yang di query dekat sini. So kena make sure surat lantik tu ada dan disimpan oleh uh, unit aset Dan juga pegawai penerima tu pun patutnya kena simpan satu surat dekat dia, salinan. Okay. Supaya bila audit masuk, dia adalah surat lantikan tersebut. Okay. Uh, tugas ni adalah untuk dia terima dan periksa aset yang dia terima. Dan bagi aset teknikal, contohnya Peralatan ICT. Okey, pegawai penerima hendaklah memiliki kepakaran. Kepakaran. Sebab tu lah tadi Encik Kebir dia sebut. Contoh aset ICT, seeloknya pegawai ICT lah yang terima aset tersebut. Okey. Ha, ini dunia flow. Peraturan penerimaan. Yang pertama, semak butiran. Semak butiran ni apa benda ni? Biasanya kita akan tengok lah. Dari segi dia punya dokumen-dokumen LO dia, DO dia. Okey, semak butiran. Okey. Semak juga, periksa, kira. Melibatkan bilangan, kena kira. Kalau melibatkan ukuran kena ukur, kalau melibatkan berat kena timbang, ha, kalau melibatkan penggunaan sesuatu barang itu kena uji boleh guna atau tidak. Ha, ini yang maksudnya, okay? Pengesahan tidak dapat dilakukan, terima bersyarat. Okay, dalam perkenalan ada sebut sekiranya barang tersebut tidak tidak dapat dilakukan pada masa itu, okay? Pengesahan tidak dapat dilakukan serta merta dan catatkan diterima dengan syarat ianya disahkan kemudian secara diperiksa, dikira, diukur, ditimbang atau diuji. Maksudnya mungkin kita dah terima tu barang tu pada masa itu syarikat hantar, tetapi kita tak dapat nak nak sahkan penerimaan tersebut. Ha, nah, nak sahkan dia tak dapat nak buat. Mungkin sebabkan tak sempat nak periksa mungkin ataupun kuantiti dia banyak mungkin ataupun pegawai penerima tu tak ada pada masa itu. Haa, pegawai penerima tak ada langsung. Okey, ada tiga orang pegawai penerima dilantik, tiga-tiga orang tak ada. Haa, dia tak ada. So, macam mana nak terima? Sebab yang boleh terima hanya pegawai penerima sahaja. So, apa yang kita boleh buat kalau ikut berkeliling, okey, boleh catatkan ayat yang saya bold ni. Okey, ini ayat berkeliling ni catatkan diterima dengan syarat ianya disahkan kemudian secara periksa kira ukur timbang atau diuji pada nota serahan antaran Aa, pada nota serahan hantaran ni adalah DO lah okay, delivery order Aa, catatkan di situ so nanti bila pegawai aset tu dah ada okay, pegawai penerima tu ada sila eh pegawai penerima tu dah ada dia akan semak dan dia akan sahkanlah okay, barang-barang tersebut Aa, boleh dibenarkan okay. Pengesahan penerimaan kita guna QPAR 1 tuan-tuan dan puan-puan. This one. Ini adalah QPAR 1. Okay. Uh, yang perlu diisilah. Tanda tangan pegawai penerima di sini. Kalau kat sini dia ada tanda bintang kecil jika perlu. Uh, jika perlu. Okay. Uh, ini ni maksudnya jika perlu ni kalau melibatkan barang teknikal lah. Contohnya terima laptop. Okay. Pegawai penerimanya dia akan sign kat sini. Tetapi pada masa sama juga dia akan disemak oleh pegawai teknikal. Iaitu mungkin pegawai ICT ataupun juru teknik. ICT. Okey, ha uh, juruteknik. Yang saya maklumkan sekarang lepas kita reorg, uh, a juruteknik ICT ada di PPD. Okey, kalau sekolah tak ada pegawai teknikal yang boleh semak, uh, bolehlah dapatkan bantuan juruteknik ICT daripada PPD untuk semak pun boleh. Tak ada masalah. Okey, yang penting kena dua orang sign lah. Okey, kat sini. Uh, pegawai penerima, pegawai teknikal. Ada orang akan tanya juga, Encik Aiman. Ha uh, okey. Pegawai penerima ni dia memang tak ada kepakaran ICT. So dia kenalah dapatkan tantangan pegawai teknikal kat sini. Cik Edman kalau saya lantik terus pegawai penerima tu. Cikgu ICT tu sebagai pegawai penerima. Boleh ke? Boleh tuan-tuan dan puan-puan. Dia akan terus sign kat sini. Ha, dia akan sign kat pegawai penerima kat sini. So dekat sini dia tak perlulah. Sebab dia adalah pegawai penerima yang dah ada kepakaran teknikal. Hakiki dia adalah uh, ICT bidang ICT. Dia dalam ni, apa dia ada background ICT. Dia ada technicalnya Boleh. Tak ada masalah. Yang penting dia kena dilantik sebagai pegawai penerima lah. Okay. Kalau cikgu ICT tu tak dilantik sebagai pegawai penerima. so orang yang dilantik saja boleh sign kat sini. Dan dia boleh dapatkan tandangan cikgu kat sini. Cikgu ICT tersebut kat sini. dapat eh? Faham? ini adalah sign-sign yang perlu dibuatlah. Sebab kat sini audit memang favorite dia benda ni. Cupa satu. Dia akan tengok siapa sign kat sini dan dia akan minta surat pelantikan. Ha, orang yang sign kat sini dia nak surat pelantikan. Ha, dia akan minta. Ha, okay. Okay. Seterusnya borang penolakan aset alih. Kalau ada barang-barang kita terima dia apa tu tak ikut spek ke okay ataupun dia rosak ke kena isi di bawah QPA 2 tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Ha, kat sini kena tetik lah ditolak ataupun dia kurang ke dia hantar kuantiti lebih. Ha, lebih. Nampak lebih kat sini. Okay, kenapa lebih? Okay, ada case di mana kita beli 10 kerusi. Contoh eh, kita buat perolehan 10 kerusi tetapi syarikat hantar 12 kerusi, tuan-tuan dan puan-puan. Dia hantar 12. Ha, lebih 2. Okay, yang 2 tu kita nak buat apa? Ha, nak buat apa? Siapa tahu? Siapa boleh jawab? Untuk 2 tu kita nak buat apa? Terima juga ke? Terima je. Untuk yang 2 tu. Tidak. Tidak. Okay, ada jawab tidak. Okay. Ha, apa lagi? Ada yang kata terima tak? Ada yang kata tidak tadi. Okey tak apa saya teruskan je eh. Okey jawapannya adalah sepatutnya tidak. Ha, tidak. Kenapa? Sebab untuk kita terima yang lebih tu sebenarnya perlu dapat kelulusan penerimaan hadiah. Itu yang sepatutnya kita dapatkan dahulu. Ah, ha, itu ni. Eh. Kelulusan penerimaan hadiah. Okey. Sebab bila sebab kita order 10 kita terima 12. Dua tu dia kira sebagai hadiah. Okay, kena dapatkan kelulusan penerimaan hadiah dahulu barulah kita boleh terima yang lagi dua tu. Aa, barulah kita boleh terima. Okay, sebab kalau kita tak dapat kelulusan penerimaan hadiah, dia nanti akan dikiri oleh audit sebab kita order 10 terima 12. Nanti dua ni dia tanya adakah ada tak surat kelulusan terima untuk yang lagi dua ni. Aa, nanti akan terkantor kat situ tak ada kelulusan. Ha. Okay, sepatutnya kena ada kelulusan lah tuan-tuan dan puan-puan. Okay, yang terima dua. Kenapa kena ada kelulusan? Sebab kan dia akan tertakluk kepada pekiling JPA 1968. Kalau kita ada terima barang yang lebih yang bukan kita order ke apa ke, Dia kena dapat kursus prima hadiah. Dan satu lagi untuk kita elakkan unsur-unsur uh, rasuah lah. Uh, so bila kita barang, dapat barang lebih. So kita kena declare. Uh, ataupun kita dapat hadiah. Kita kena declare. Supaya tiada unsur-unsur rasuah. Sebab di Kau Tiri, Lagi setahun. Lagi dua tahun. Okay, dia kena tangkap contohnya dia duduk rasuah orang banyak disebut nama tuan-tuan dan puan-puan disebut ha, nama tuan-tuan dan puan-puan saya ada terima saya ada bagi hadiah kepada Encik Kerbi ha SPRM datang dia kata aa, orang yang ditangkap ni disebut nama Encik Kerbi ha boleh sama saya simak Encik Kerbi ada buat aa, kelulusan penerimaan hadiah alhamdulillah lah ha lepaslah daripada tuduhan tersebut ha, sebab Encik Kerbi declare Ha, dan, dan telah diluluskan penerimaan tersebut ha, Itulah pentingnya kita kena dapatkan kelulusan penerimaan hadiah Tak kisahlah hadiah tu disumbangkan kepada sekolah Ataupun disumbangkan kepada tuan-tuan dan puan-puan directly okay, Ada je hadiah yang syarikat bagi terus kepada uh, kita Saya ada direct ha, Contoh dia bagi terus lagi kat Encik Kerbi dia bagi kereta Contoh dia hadiahkan kereta kepada Encik Kerbi okay, So Encik Kerbi dia kenalah dapatkan kelulusan penerimaan hadiah untuk kereta tersebut Kalaulah Uh, hadiah tu diluluskan oleh KSU ataupun pengarah JPN. Jadi ikut nilai nilai satu barang tu, RM10,000 ke atas KSU. Kalau KSU setuju, ha, uh, Cik Kirby bolehlah dapat kereta tu Dia pakai seorang. Ha, uh, kalau KSU ada tidak setuju, kereta ini perlu dihadiahkan kepada sekolah atau kepada JPN. Uh, so hadiah tu Cik Kirby kena bagi dekat JPN. Sebab KSU hanya benarkan dihadiahkan kepada JPN. Contoh, ha, uh, tu contoh-contoh yang biasalah yang ada. Okey, sebab itulah kita kena dapatkan kelulusan penerima hadiah untuk kita elakkan dituduh rasuah tersebut. itu uh, pentingnya. Okey, ha, uh, kat sekolah biasanya banyak uh, dapat aset-aset daripada guru-guru, eh daripada ibu apa. Uh, biasanya, dia bagi macam-macam. Nanti in the end, lagi dua tahun, dia akan datang balik kat sekolah. Cikgu, tolonglah anak saya masuk sekolah asrama ni. Uh, banyak ada saya tolong cikgu. Ha, time itulah kita akan menggelabah Okey, ah lama bahaya ni. Nanti dia boleh timbul usul rasuah ni. Dia mengharapkan sesuatu daripada kita. Ah, nampak tak? Okey, sebab itulah kena ada keputusan hadiah tersebut. Okey, itu seterusnya. Ah kalau ada melibatkan manual penggunaan, kalau dalam spek kita kita minta manual penggunaan atau manual penyelenggaraan so kena dapatkanlah juga dan kena buat semakan salinan pesanan rasmi kerajaan, okey, tengok nota serahan invoice, surat jaminan dokumen yang berkaitanlah. Okey, ah ni adalah flow peraturan penerimaan. Okay. Alright. Kalau ada pertanyaan boleh terus tanya. Tak ada masalah. Okay. Saya presik kepada pendaftaran. Okay. Jam 12 suku saya cuba habis yang sebelum pukul 1. Okay. Pendaftaran eh. Okay. Dalam PPM 2.3 iaitu adalah topik pendaftaran. Okay. Dalam PPM ni perkara satu objektif. Okey, pertama sekali, kenapa kita kena buat pendaftaran adalah untuk kita wujudkan database tuan-tuan dan puan-puan. Database. Sebab ada database ni lah baru kita tahu aset tu adalah aset kerajaan, aset apa yang ada dekat sekolah kita, aset apa yang ada dekat PBD kita. Ini yang kita kena tahu. Ya, okay. Yang seterusnya untuk kita kesan dan pantau. Dengan adanya kad-kad QPA -kad kita, kita boleh tahu aset tu duduk dekat mana, penempatannya di mana. Okey, ah ha. kita boleh kesan dan pantau dia. Okey, dan kita boleh juga tahu keadaan aset tersebut. Sebab tu kita kena buat pemeriksaan. Nak tengok aset ni boleh pakai lagi ke tak? Rosak ke? Kerusinya patah ke? Dah elok lupus ke tidak? Ha, dekat sini. Daripada situ kita boleh tahu nak kena selenggara ke? Nak kena lupus ke? Nak kena ganti baru ke? Sebab tu lah kita perlu daftar aset-aset tersebut. Okay. Dan pendaftaran perlu dibuat dalam tempoh masa 14 hari. 14 hari ke lender day tuan-tuan dan puan-puan. 14 hari ke lender day bukan 14 hari bekerja. Perkeliling menyebut 14 hari sahaja. Bermaksud 14 hari ke lender day. Okey. Andai kata tuan-tuan dan puan-puan terima barang. Okey. Contohnya hari ni. Atau hari Jumaat nanti. Kemudian sekolah cuti. Cuti dua minggu. Ha, contoh kan. So cuti dua minggu. Ha. so dan tempoh cuti tu. Tuan-tuan saya percaya tuan-tuan dan puan-puan akan cuti juga. Ha. kalau tuan-tuan dan puan-puan terima juga barang tu. Dalam masa sehari lagi dia nak bercuti sekolah. Okay. Ha. nak tak nak tuan-tuan perempuan kena daftar juga aset tu. Ha, sebab dia adalah 14 hari bekerja. Eh, 14 hari calendar day. Bukan 14 hari bekerja. Ha. sebab itulah bila kita nak buat penerimaan aset, kita kena semak tarikh-tarikh uh, nak yang syarikat nak hantar tu bila. Okay, mungkin dia propose nak hantar uh, sehari sebelum cuti sekolah, cuti panjang. So, kita minta lah syarikat hantar selepas buka sekolah contoh sebab 14 hari ni kita kena daftar daripada tarikh penerimaan ya eh. tarikh penerimaan so daripada tarikh itulah akan dikira 14 hari so ini pun favorite audit juga dia akan semak dalam QPAS satu kita terima bila sign tarikh itu bila dan dia akan tengok dalam masa 14 hari kita daftar ataupun tidak ha. kalau tak ikut 14 hari nanti akan dikiri kenapa tak daftar dalam masa 14 hari? Nah, tuan-tuan dan puan-puan -tuan kena jawab kenapa. Okey. salah satu isu ni yang saya dapat tahu adalah kenapa dia lebih 14 hari sebab pegawai penerima. Pegawai penerima contoh dia terima barang tu, okey, dia dah isi QPAS satu, tetapi dia tak laporkan kepada pegawai aset ataupun penolong ke pegawai aset ataupun kerani aset. Aa, dia tak lapor yang dia dah terima barang tu kepada kerani aset atau pegawai aset. Aa, sepatutnya apabila dia terima barang, Okey, dia dari segi pasal satu. dia kena terus lapor kepada pegawai aset. Okey, a bagi tahu barang dah diterima. So, pegawai aset dan penolong pegawai aset lah yang akan daftarkan aset tersebut dalam masa 14 hari. Okey, ada yang kata dia simpan je peram. Kupa satu tu pegawai penerima tu dia buat tak tahu je lagi sebulan boleh teringat. Eh, alamak, tak laporkan penerimaan aset ni. Baru dia lapor. Kan dah sebulan kat situ, dah terlebih 14 hari. Ha, ni benda-benda ni yang kita kena beritahu dekat pegawai penerima tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Ada satu lagi pula, ada satu jawatan, satu sekolah ni. Dia kata, uh, selagi barang tu tak dibuat bayaran, selagi tu dia tak daftar. Uh, salah eh, tuan-tuan dan puan-puan. Dalam perkeliling ada menyebut. Okay. Kita kena daftar barang selepas 14 hari penerimaan, tak kisahlah ada bayar ke, belum bayar ke. Terima je, 14 hari kena daftar. Ha, walaupun barang tu masih lagi belum dibayar oleh unit kewangan ataupun bahagian kewangan, dia, kalau walaupun dia, dia, tak bayar lagi, once kita terima je, kita dah kena daftar dalam masa 14 hari. Ha, tu kena ingat tuan-tuan dan puan-puan. Okay? Dapat eh? Okay. Itu benda-benda yang kena tahulah. Ni memang favorite audit. Ha, sebab benda ni benda-benda simple. Audit yang akan masuk dalam benda-benda ni, yang akan tengok. Ha, okay. Pendaftaran. Aset apa yang perlu didaftarkan? Okay, ni ayat berkeliling ni. Aset-aset yang diterima melalui wang kerajaan, wang mus kerajaan. Yang disewa beli dengan wang kerajaan. Yang diterima melalui hadiah. Nampak ni? Diterima melalui hadiah. Yang dibuat secara pindahan. Dan melalui proses perundangan atau perjanjian telah didaftarkan. So aset-aset ni kena didaftarkan tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Terusnya. Aset alih yang dike dibekal bersekali dengan bangunan. Okey, Maksudnya dekat sini. Kalaulah tuan-tuan uh, dan puan-puan dapat bangunan baru. Sekolah. Sekolah baru buka. Buka-buka tengok dalam tu dah ada dah aset-aset. Dah ada kerusi. Ada meja. Ada meja pelajar. Ada meja guru. Semua ada dah. So, aset-aset yang dalam bangunan baru tu yang dibekalkan bersekali dengan bangunan. Okay. Biasanya bangunan baru ni lah. Kontraktor buat bangunan dia akan bekalkan sekali dengan bangun dengan perabot. So, perabot-perabot tu perlu didaftarkan mengikut tata cara pengurusan aset. Okay. so kena dapatkanlah maklumat daripada syarikat yang buat bangunan tersebut. Biasanya kita rujuk dengan bahagian pembangunan lah untuk kita dapatkan spesifikasi peralatan-peralatan perabot tersebut. Okay. yang perabot yang dibekalkan bersekali dengan sekolah baru ataupun perabot yang dibekalkan bersekali dengan jabatan baru. contoh, mungkin PBD nanti pindah. Okay. PBD ni pindah pergi bangunan baru, bangunan baru tu ada perabot. Ha, dia ada perabot baru. Okay. Ada perabot baru. So, perabot baru tu dia kena daftar. Okay. Nanti akan ada tanya juga. Ada soal, ada sering soalan ditanya saya, Encik Aiman. Uh, perabot baru yang diterima ni dia tak ada maklumat. Uh, dia punya invoice tak ada. Detail maklumat semua tak ada Encik Aiman. Dah minta dekat bahagian pembangunan. Bahagian pembangunan pun kata tak ada. Dah minta dekat JPN. JPN pun tak ada. Dah minta dekat PPD. PPD pun tak ada. Macam mana dah nak daftar Encik Aiman. Okay. Kalau berlaku kes-kes sedemikian rupa, okey tuan-tuan dan puan-puan boleh mendaftarkan aset tersebut dengan membuat, membuat secara anggaran. Okey, ada disebut dalam circular. Kalau kita ada terima satu aset, aset tu kita tak tahu dia punya aa, maklumat dia, okey, invoice dia tak ada, nama pembekal apa semua tak ada yang kita jumpalah, okey, kita boleh buat daftar ikut anggaran. Anggaran ni maksudnya kita tengoklah dekat meja tu ataupun dekat aset tu ada tak brand dia, nama dia, nombor siri dia ke apa-apalah yang merujuk pada aset tersebut. Okey, kita rekodkan. Kalau meja, meja pegawai contoh. Okey, anggaran harga, buat anggaran. Mungkin harga dia kita Google Google sikit. Okey, tengok anggaran mungkin dalam harga 500 contoh. Ha, letak je harga 500. Boleh dibuat secara anggaran. Ini kalau maklumat-maklumat aset tu tak ada. Okey, so lepas ni kalau ada isu maklumat aset terima ke apa ke tak ada dia punya maklumat yang macam tu kita boleh buat secara anggaran. Memang dibenarkan dalam berkeliling untuk dibuat secara anggaran. Okey, Aset yang disewa beli. Uh, okay. Ni kena faham ni. Disewa beli dengan disewa guna ada beza eh tuan-tuan dan puan-puan. Sekarang ni kita akan sebut yang disewa beli. Okey, Yang disewa beli maksudnya yang kita sewa dan akhirnya apabila kontrak tu tamat dia akan menjadi milik kita milik KPM, milik PPD ataupun milik sekolah. Okey. Alright. Yang biasa guna konsep sewa beli ni adalah peralatan ICT yang sekarang ni memang kita banyak beli aset secara sewa beli. Kita lantik satu syarikat. Syarikat bekalkan PC. Kita bayar sewa dekat dia tiga tahun. Lepas tiga tahun aset tu akan jadi milik kita. Dia sewa beli. Okey. Bila nak kena daftar untuk aset-aset yang dia sewa beli ni. Dia kena tengok dalam kontrak tuan-tuan dan puan-puan dalam dokumen kontrak. Dalam dokumen kontrak dia akan disebut. Okey, dalam perjanjian sewa beli dinyatakan aset tersebut menjadi milik kementerian atau milik jabatan atau milik kerajaan lah bermula tarikh terima. Ha, kalau ada ayat bermula tarikh terima, so once dia barang tu diterima dan isi kupas satu, kita kena terus daftar tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi ada juga kontrak menyebut Okey, dinyatakan aset tersebut menjadi milik kerajaan selepas sesuatu tempoh perjanjian. Maksudnya selepas kontrak tamat. Okey, selepas 3 tahun kontrak tamat barulah aset tersebut menjadi milik kerajaan. Okey, kalau ada klausa ini barulah tuan-tuan dan puan-puan daftar aset itu aset kerajaan selepas 3 tahun kontrak itu tamat. Ha. kena tengok dokumen perjanjian. Dalam dokumen kontrak Ha, dia ada klausa ni. Biasanya, okay, yang saya tahu, kalau kontrak pelataran ICT yang dibuat oleh peringkat kementerian BPM, okay, dia dibekalkan kepada sekolah apa semua tu, dia menggunakan pakai klausa ini. Okay, perjanjian sewa beli menjadi milik kerajaan selepas kontrak tamat. Ha, sebabnya dalam tempoh kontrak itu, aset tu masih lagi menjadi milik syarikat. Ha, rosak ke, waranti ke, semua under dia. Dia yang kena buat. Okay, selepas kontrak tamat, kita dah habis bayar sewa, uh, aset tu menjadi milik kita. Uh, time tu lah baru tuan-tuan dan puan-puan perlu daftar. Okay. Nanti akan ada tanya juga. Cik Ahmad, yang ni perlu dapatkan surat pengumuman penerimaan hadiah ke? Tidak perlu. Jawapannya adalah tidak perlu sebab benda tu dah dinyatakan di dalam dokumen kontrak menjadi milik kerajaan selepas tamat kontrak. Ah, Itu yang kita faham. Okay. Dapat eh. Uh, okay saya harap tuan-tuan puan-puan faham lah sebab saya cakap laju ni. <laughs> Laju. Sebab saya biasanya saya bagi talimat ni satu hari. Uh, okay. Alright. Sebab ya, saya pun tak nampak chat ni. Saya nak kena buka-buka sebelah. Itu uh, yang payah tu kalau saya nak tengok chat. Okay. Alright, alright. Nah, uh, tak apa kejap lagi lah saya akan cuba tengok eh. Saya throw, saya throw slide dululah. Okay, kalau ada nak terus tanya soalan pun boleh terus tanya. Tak ada masalah. Kalau nak tulis soalan dekat chat pun boleh. Nanti sebelum pukul 1 saya akan tengok kat chat tu. Okay. Alright, seterusnya aset alih yang disewa. Ha, disewa eh tuan-tuan puan-puan yang kita sewa. Yang disewa daripada syarikat pembekal penghilang seperti mesin fotostat, ha, kenderaan dan sebagainya tidak perlu didaftarkan. Okey, yang kita sewa biasanya yang kita sewa lah. Yang kita sewa banyak adalah mesin fotostat biasanya kebanyakannya. Okey, ataupun a uh, kowe. Ha, kowe, uh, kuku. Ha, itu semua yang kita sewalah tu. Okey, yang kita sewa yang tu kita tak perlu daftar sebab itu bukan aset kita. Tak perlu didaftarkan di bawah tata cara ini. Ha, tak perlu. Okay. Tak perlu. Sebab dia adalah yang kita sewa. Ha, macam tu contohlah. Tak perlu sewa. Kecuali kalau tuan-tuan sewa dan beli. Ha, itu ya kita kena daftar. Okay. macam saya sebut tadi yang ini. Sewa beli. Ini kita perlu daftar. Sama ada daftar masa penerimaan atau daftar selepas tamat kontrak. Ikut dokumen kontrak sebut macam mana. Kalau yang kita sewa saja, Ah ha, ini tak perlu daftar. Okey, tetapi dalam keliling yang disebut eh, satu senarai aset yang disewa hendaklah disediakan oleh kementerian, oleh jabatan atau PTJ. Ha, kalau kat kementerian kementerian kementerianlah. Kalau peringkat PPD kena ada di peringkat PPD lah. Kalau ada kat, kat sekolah, okey, kena ada rekod di peringkat sekolah. Okey, cara nak rekod macam mana? Okey, tak kisah, tonton lah macam mana pun, senarai je. Boleh sebab memang dalam keliling tak ada dia punya format. Memang tak ada. Tetapi dia kata kena disediakan satu rekod untuk aset-aset yang disewa. So maksudnya pegawai aset kena buat satu rekod senaraikan. Okay nama barang contoh mesin fotostat. Okay lokasi dia dekat mana mungkin di bilik guru. Okay tulislah situ senarai aset yang disewakan bila tempoh sewa dia. Boleh senaraikan tak ada masalah. Sebab nanti bila audit masuk tak adalah dia query kita. Kenapa tak daftar aset fotostat ni? Ha, kenapa tak daftar mesin Kowe ni? Dia tanya kita. Kita lebih lah aset ni aset yang disewa. Boleh rujuk rekod yang saya buat ni. Ha, so dia tak sentuh lah aset-aset tu nanti. Ha, audit tak akan tanya banyak. Ha, Sebab so lah kita memang dah rekodkan aset ni adalah aset yang disewa. Okay. Satu lagi adalah aset lucut hak. Aset lucut hak pun sama. Ha, kita perlu daftar kalau kita terima. Okay. Contohnya, baru-baru ni. Saya ada terima permohonan daripada PPD Kuala Tengganu. Dia memohon untuk mendapatkan aset lucut hak Honda Jazz daripada JPJ. Dia tahu dekat JPJ dekat Kuala Terengganu tu dia JPJ ada Honda Jazz yang Honda Jazz tu mungkin dirampas ataupun disita. Okey. Ha, biasanya JPJ akan buat lelong. Okey sebelum JPJ lelong ah ha, PBD Kuala, uh, Kuala Terengganu ni pandai. Dia dia tulis surat dekat JPJ Kuala Terengganu tu dia kata jenahkan Honda Jazz tersebut untuk dijadikan sebagai kenderaan jabatan dia. Ha, PBD tu dia kata dia guna Honda Jazz. Honda Jazz tu jadi kereta PBD. Ha, untuk PBD guna. Ha, nak tunggu KPM tak sampai bila kan. Nak dapat bas. Eh nak dapat kenderaan tak dapat-dapat. Ha, PBD tu dia proaktif. Dia pergi tanya JBJ. JBJ ada aset yang lucu hak. So PBD tu nak aset tersebut. Honda Jazz tu. Ha, okay dia nak. So. Ha, untuk Honda Jazz ni, kalau sesuatu jabatan tu mohon, kalau dia kena dapat kelulusan MOF dahulu tuan-tuan dan puan-puan. Kalau JBJ kata okey dia kata memang boleh mohon tetapi dengan syarat kena dapat kelulusan MOF. So PPD Kuala Terengganu tu dia hantar surat kepada kami di BPA dan kami telah panjangkan kepada MOF dan MOF bersetuju. Honda Jazz tersebut menjadi aset milik PPD. So PPD Kuala Terengganu tu dia panjangkan surat tersebut kelulusan MOF tu kepada JBJ dan JBJ dia buatlah pendaftaran dia tukar nama kereta tu menjadi aset PPD. PPD pun Kuala Terengganu dah ada Honda Jazz, dah ada kenderaan. Ha, tu contoh. Ha, apa yang boleh dibuat lah. Okay. Ha, dengan syarat JBJ tu beri, beri kerjasama lah. Ha, dia nak bagi kita kereta tu. Kadang-kadang ha, kalau kita mohon dia tak bagi. Ha, pun tak boleh buat apalah. So cubalah kot-kot JBJ di Sarawak ada kereta-kereta yang dirampas ke apa ke. Ha, sebelum dia lelong, kita cuba mohon kod-kod dia bagi. Ha, dia kata, okey boleh mohon. Ha, pada masa itu, barulah tuan-tuan puan-puan -tuan -tuan kena angkat surat kepada kami untuk kami dapat Kelulusan MOF. Kalau MOF setuju Alhamdulillah. Kalau MOF tak setuju tak boleh lah. Ha, itulah salah satu caranya lah. Okey. Okey, nampak eh? Kena dapat kelulusan MOF. Ha, aset lucut hak yang diluluskan kerunaan. Ha, okey, bila MOF dah lulus, hendaklah didaftarkan. Sebab itulah PBD Kuala Terganu tadi, dia daftar Honda Jazz tersebut. Haa ah, tu caranya ni. Okay ini memang soalan favorite. Haa ah, soalan favorite. Aset atau stok yang dibeli menggunakan peruntukan OS 42,000. Haa ah, OS 42,000 ni. Okay. Okay sekolah yang bukan bertaraf PTJ ataupun sekolah yang PTJ mana-manalah tak kisah. Okay. Sekolah yang bukan bertaraf PTJ dia tak ada duit peruntukan mengurus. Duit 25, 26, 27, 27 duit 29, duit OS 35 dia memang tak ada. Untuk sekolah bukan PTJ dia hanya dapat duit OS 42,000 sahaja. Untuk sekolah yang bukan untuk sekolah PTJ dia ada terima duit mengurus sebab dia PTJ, dia boleh buat perolehan. Dia ada terima duit 25, duit OS 25, OS 26, OS 27, OS 35, dia ada terima. Okay. ah Pada masa lama juga, dia pun ada juga terima duit OS 42,000. Ha. Okay. Kalau ikut MOF, aset-aset ataupun stok yang dibeli menggunakan OS 42000. Okey. Ah uh, duit OS 42000 duit apa ni Cik Iman? Ni adalah duit PCG. Uh, duit, PCG duit, LPBT. Uh, duit PCG, duit LPBT, duit PCG, lah duit LPBT, duit macam-macam lah buat duit OS OS 42000 duit panitia mata pelajaran ah uh, something like that. Okey. Uh, aset-aset yang dibeli di bawah duit OS 42000 ni tidak perlu didaftarkan dalam QPA 3 dan QPA 4 tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Rujuk email pengesahan MOF bertarikh 21 Januari 2020 dan email BQ. Okey, saya tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan surat tersebut. Okey. Surat MOF. Okey, kami pernah tanya kepada MOF. Okey. MOF reply. Ni ni, Puan Hamidah ni, dia reply pada tahun 2020, Januari 2020. Okey, dimaklumkan bahawa semua pembelian aset dan stok menggunakan duit OS 42000, duit PCG, duit LPBT, duit mata pelajaran, ah ha, semualah. Tidak perlu mematuhi tata cara pengurusan aset tuan-tuan dan puan-puan. Tak perlu patuh. Ah, ha, tak perlu patuh dia kata. Okey, sama juga dengan stok. Tak perlu patuh pengurusan stok. Okey, jabatan adalah sediakan standard operating procedure. Okey, mengenai tata cara pengurusan aset dan stok termasuk proses penerimaan dan perekodan. Ini kerana aset dan stok tersebut dibeli bertujuan untuk diserahkan kepada golongan sasar Sebab duit PCG ni OS 42,000 duit yang berdasarkan bilangan murid. Sebenarnya duit OS 42,000 ni adalah untuk kegunaan murid. Ha, okay, sebab itulah duit ni dia dah dia diberi berdasarkan bilangan murid bilangan kepala murid lagi mar, lagi banyak murid kat sekolah tu lagi banyak duit PCG dia boleh dapat betul tak okey ha, kemudian duit ni dia tak macam duit mengurus duit mengurus setiap ujung tahun bulan November dia dah kena pulangkan kena pulang kepada aa, unit kewangan JPN kena pulangkan duit kepada bahagian kewangan duit PCG ni masuk akaun sekolah boleh carry forward boleh dikumpul-kumpul sekolah tersebut. Ha, sebab dia bukan duit mengurus kerajaan. Okay. Sebab itulah MOF kata tak perlu patuh sebab duit ni adalah untuk diserahkan kepada golongan sasar. Golongan sasar ni adalah murid lah sebenarnya. Okay. Perkara ini juga disokong oleh bahagian kewangan. Okay. Email bahagian kewangan, this one. Okay. Ah ha, ni nampak nama saya ni. Eh? Saya tanya juga bahagian kewangan. Okay. Bahagian kewangan, okay. Ah ha, Encik Z Zuhai, cawangan bantuan bahagian kewangan. Okey, toke duit OS 42000 dekat bahagian kewangan KPM. Okey, dia sebut kat sini. Okey. Alright. Uh, okey, sebagai langkah kewangan dalaman supaya peralatan dibeli dengan menggunakan OS 42000 tidak disalahgunakan untuk dengan peribadi, sebaliknya digunakan untuk tujuan pengajaran dan pembelajaran. Okey. Nampak tu, OS 42000 digunakan untuk tujuan pengajaran dan pembelajaran, sukan, kurikulum, tabiran sekolah demi manfaat murid nampak tu manfaat murid okey untuk murid maka tidak perlu didaftarkan disebut eh pembelian aset menggunakan OS 40000 tidak perlu didaftarkan Q3 Q4 ha stok pun tak perlu daftar bawah Q3 kerana hanya pembelian aset menggunakan OA 20000 okey OA 20000 ni duit menguruslah 25 26 27 OA 30000 duit Uh, harta modal RM35,000 okay, yang didaftarkan di bawah tata cara pengurusan aset dan store. Okay. Disebut juga untuk makluman duit RM40,000 adalah perbelanjaan bagi pemberian yang dibayar kepada sekolah yang tidak bermotifkan keuntungan sebab tu dia tak rekod. Ah, nampak. Faham eh? Duit PCG ni kalau dalam ni ada sekolah-sekolah okay, tak perlu rekod bawah q 3, QPAR 4 duit PCG. Tak perlu. Uh, maaf Cik Aiman yeah. soalan. Ya. Nak tanya Kalau kita, okay, maksudnya kalau kita dah tak lapor untuk q 3, q 4, jadi untuk laporan yeah. suku pun memang tak akan masuk, betul? Tak akan masuk, betul. Betul. Okay. Tak akan hmm. masuk. Terima kasih. Dalam pelaporan suku tahun memang tak akan masuk. Okay. Kemudian kami juga baru-baru ni ada keluar satu surat. Okay. Sebab kan tadi kita walaupun kita tak rekod bawah Uh, SPA Atau membawa QPAT q 4 Bagi sekolah yang bukan PTJ Tetapi dia perlu rekod Sebab MOF kata tadi Dalam email ni Nampak eh uh, mana Tadi Email MOF ni Okay Kena buat satu standard Operating procedure Haa uh, Okay So kami dah keluarkan satu surat Yang terkini Okay 28 April 2021 Minggu lepas Kami keluarkan surat Ah, yang ni yang the latest one. Sebelum ni ada juga keluar 2016. Terus so, kami dah update. Mana surat tu eh? Ah, surat penjelasan this one. Okay. Ni. Saya tak sure tuan-tuan dah, dah, dapat ke belum sebab baru lagi surat ni. Okay. Kami baru edarkan kepada JPN semua. Okay. Kalau lihat di paparan skrin untuk siapa yang nampak. Okay lah. Saya harap semua nampak lah. Okay. Penjelasan mengenai tata, -tata cara nak rekod asset dan stok guna duit RM40,000. Okay. Dalam surat ni memang kita dah sebut lah kita ikut uh, daripada pandangan MOF tersebut okey tidak tertakluk kepada tata cara pengurusan aset dan stok ha, uh, kita dah sebut kat sini okey tak perlu ikut tata cara pengurusan aset dan stok dan tak perlu daftar bawah QPA dan bawah QPES tak perlu daftar okey ha uh, kemudian kami pun ada sebut juga uh, mana kami sebut lagi ni okey bagi tujuan kawalan dalaman okey dan prosedur pengauditan Ha, hmm, sebab kadang-kadang audit tanya, aset-aset ni beli bawah 42 kenapa tak daftar? Ha, benda ni selalu tanya macam tu. Okay. So bila dia tanya, so kita perlu daftarkan aset-aset tersebut. Okay. Ha, ni, kena daftar guna borang ini. Sekejap, saya cuba rotate bagi nampak. Clockwise. Ah ini borangnya. Kalau stok, daftar guna kat petak ni. Ni formatnya. Okay. Perihal stok. Tulislah stok apa. Daftarkan. Okey, di sini. Ni kita panggil kad petak lah. Okey, contoh. Selain itu juga, untuk aset guna kad ni. Perihal aset. Daftarkan bilangan satu apa tarikh terima bila. Okey, buatlah jenis pertukaran, OS RM40,000. Okey, nombor siri pendaftaran kalau ada letakkanlah. Okey, keterangan aset apa benda laptop ke projector ke ha, masukkan di sini harga beli berapa nilai semasa berapa masukkan sedang digunakan atau tidak ha, senaraikan di sini sahaja ha, okay. untuk aset yang dibeli guna duit OS RM40,000 senaraikan sahaja ha, ni ya ni dia latest template yang kita guna ya ha. yeah, yeah, tuan Uh, ya yeah, uh, nak tanya berkaitan dengan yang tu tadi uh, okay. Sekiranya set tu dibeli menggunakan OS 42000 Dia masih yeah. perlu didaftarkan Cuma tidak perlu didaftarkan dalam Q4 3 dan Q4 4 saja betul? Betul tuan, betul Kita rekod sahaja uh, sahaja okay, Jadi di dalam... dia kena rekod guna borang yang uh, Encik Eman uh, Tunjuk uh, Tunjukkan tadi, betul? Ya yeah, betul uh, okay, okay, okay. Uh, Dia bukan daftar, okay, kita rekod Kena faham tu, daftar lain Daftar maksudnya kita daftar buat Q4 3 Q4 4 untuk LS OS 40,000 kita perlu rekodkan sahaja. Yang mana dia adalah hanya untuk kawalan dalaman sahaja. Ha, untuk peruntukan duit-duit oh. -duit 42,000 ni. Ha, ah. Sekiranya kan? macam beli amari um, ke uh, tempat yeah. rak buku ke memang kena uh, rekod kat sini lah. Okey okay, okay. ya yeah, betul. Hanya untuk duit OS 42,000 sahaja. Ah ha, faham eh? Kemudian saya pun difahamkan juga bahawa tuan-tuan dan puan-puan mesti tahu kan garis panduan yang dikeluarkan oleh bahagian kewangan. Yang disuan. Saya tak sure tuan-tuan dah tahu ke? Tahu ke keling ni? Garis panduan ni garis panduan pengurusan kewangan perbekalan bantuan persekolahan. Berdasarkan tahu. Tak tahu. Tidak tahu. Tidak tahu? Tidak tahu. Tidak tahu. Yo. Yo, okay. Tak tahu. Ayuh lagi. Okey. Saya tahu saya Garis panduan ni masih berkuat kuasa Okey, bahagian kewangan tak ada buat pindaan Dalam ni lah yang menjelaskan Duit-duit PCG tu Contoh Okey, bawah duit OS RM40,000 ni Dia ada duit PCG Duit YKS Duit BKKKP Bantuan Kurikulum Prasekolah Ada duit Bantuan Kurikulum Sekolah Okey, ada duit Macam-macam duit ada dalam ni Okey Ha, kat sini Bantuan Perkapita Saya tunjuk dekat sikit bagi nampak. Okey. Bantuan perkapita, duit BCG. Okey. Lepas tu ada juga duit bantuan perkapita ikut mata pelajaran. Mata pelajaran bahasa Melayu lah, apa benda lah. Macam-macam. Ha, Beli untuk ni. Okey. Kemudian ada juga duit uh, pusat sumber sekolah. Macam-macam duit ni. Ni ada yang sebut duit LPBT. Ha ni duit LPBT ni. Duit LPBT yang dibayar. Okey. Bayar utiliti telefon, air, elektrik, ha, guna duit OS RM40,000 pun ada. Okay. Ha, perbaikan kecil. Okay. Ada juga di sini. Beli harta modal. Ha, nampak? Ini lah maksudnya beli aset ni. Beli aset kecuali aircon je tak boleh beli. Yang saya nampak kat sini ditulis. Dan nilainya tidak melebihi 5000 setahun. Ha, ni saya tengok kat dalam ni lah. Okay. Ha, so boleh rujuk saya rasa perkeliling ni. Untuk tuan-tuan dan puan-puan semak. Okay. Ha, bukan perkeliling. Garis panduan berkenaan dengan pengur... garis panduan pengurusan kewangan duit OS 42000 ni. Ha, nanti ni pun saya akan bekalkan sekali lah kepada urus tia so tuan-tuan apa -tuan, boleh rujuk. Ha, benda ni memang ada ni. Okey. Ha, benda ni lah. Okey saya. Ya yeah, ada soalan tuan? Ya saya dari PPD Serian. Okey. Ya jadi masa kami dilantik sebagai pegawai aset tidak hmm. ada pun ilmu setemikian rupa. Hmm. Jadi kami bagi saya sendirilah. Heem. yang dibeli dengan LPBT, KPCG itu. Hmm. Aset, kami daftar semuanya. Dan daftar semuanya. Yes. Dalam kena SPA, kami, SPA 34. Ya, Okey. Hmm. ya kena kami tidak ada ilmu tentang perkara ini yang ah hmm tak perlu didaftar. Hmm. Jadi bagaimana kita nak buat pemutihan benda-benda yang telah dibuat itu. Okey. Okey, bagaimana nak buat pemutihan? Okey, ada caranya pemutihan tu. Kita rujuk juga dalam surat BPA 28 April ni. Okey. Dalam surat ni juga mana surat saya tadi tu? Okey, this one. Okey, ni borang tadi eh. Ni borang untuk kita rekod. Okey, kalau nak saya ingat pula. Jap saya rotate dulu. Okey, nampak eh saya punya surat ni? Ada. Okey, ada. Okey. Seterusnya, perkara lima ni dalam surat yang sama juga. Bagi tujuan penyediaan penyata penyesuaian baki aset alih. Ha, ini saya rasa tuan-tuan pun maklumkan yang JF Mas ni. JF Mas minta tuan-tuan dan puan-puan buat pengemas kinikian baki aset alih. Ada tak? Okey, daripada bagian akaun. Untuk JF Mas. Okey, Tuan-tuan juga di pohon untuk membuat. Okey, nampak eh? Okey, sebabkan tujuan nak buat baki penyesuaian, baki aset alih dan JF ni, dalam perkara lima ni kami juga menyebut, tuan-tuan dan puan-puan juga di pohon untuk membuat pemadaman data aset ataupun stok dalam sistem pengurusan aset bagi aset dan stok yang dibeli menggunakan peruntukan OS 42000. So, tuan-tuan dan puan-puan untuk pemutihan, tuan-tuan kena buat pemadaman data aset. Tetapi, pemadaman data aset tersebut kena dapatkan kelulusan daripada bahagian saya. Bahagian pengurusan aset. Terlebih dahulu dengan menggunakan borang pemadaman aset dan stok. Seperti di lampiran B. Ah, ha, ni lampiran B-nya. Lampiran B. B. Okey, saya rotate sekejap. Ha, okay, yang ni. Dia sama juga format dia macam borang ni. Surat kami yang bertarikh 2019 tadi. Uh, surat edaran ni. Edaran pemadaman data aset ni. Sama. Okay. Sama sahaja format borang dia. So senaraikan aset-aset OS 42000 tu yang tuan-puan kenal pasti dalam SPA. Uh, okay. Kalau tuan tahu oh ini guna OS 42000 ni. So senaraikan di sini. Contoh kerusi ke. Ingat eh. Satu aset, satu line. Ha, satu apa ni? Satu row. Ha, sini. Satu aset, satu row. Contoh. Senaraikan. Kalau ada sepuluh kerusi, sepuluh kerusi lah kat sini. Okay. Ha, sebab aset ni kita daftar satu kerusi, satu nombor siri pendaftaran. Ha, nampak tak? Dia ada nombor siri satu, nombor siri dua, nombor siri tiga. So satu row satu asset. Senaraikan kalau ada 100 kerusi, 100 kerusi lah kena senarai kat sini. Dan ada 100 nombor siri pendaftaran lah dia dekat sini. Okay. Butiran dia tulis Asset ataupun stock. Tulis so, inilah asset kerusi. Kenapa nak padam? Okay. Asset ini adalah oh, dia beli menggunakan OS 42,000. Contoh. Ha, tulis itu. Perolehan OS 42,000. So nanti bila kami semak kami akan bagi kelulusan. So bila dah ada kelulusan ni barulah tuan-tuan dan puan-puan boleh padamkan. Yang guna sistem boleh padam dalam sistem. Ha, guna surat kelulusan ni. Okay. Yang sekolah bukan PTJ, dia tak ada guna sistem. Dia ada kad QPA manual. So kad QPA manual tu boleh palang. Okay. Palang dipadamkan daripada rekod uh, dengan kelulusan bahagian pengurusan aset. Okay. Tulis situ OS 42,000. Uh, macam tu. So nanti bila audit masuk, dia akan tengoklah benda-benda ni so dia akan tahulah okey dah ada kenapa padam sebab dah dapat kelulusan daripada BPA dapat eh tuan-tuan dan puan-puan itu proses pemutihan okey itu yang pertama yang kedua okey encik kelebi ada sebut juga tadi okey dia kata aset-aset PCG ni okey ada sebut juga tadi memang kena daftar dia kena daftar apabila aset-aset PCG ni yang kita guna menggunakan peruntukan kerajaan dari segi penyegaraannya. Contoh, tuan-tuan dan puan-puan ada beli printer bawah OS 42000. Contoh eh. Okey, printer tu okey, tuan-tuan dan puan-puan beli toner guna duit kerajaan. Contoh duit 27000. Okey, dia guna stok duit 27000 stok guna duit kerajaan. Okey, yang itu kena daftar tuan-tuan dan puan-puan. Ah. sebab dia menggunakan duit kerajaan lah So sebab tu dia kena daftar. So kalau daftar bawah OS 42000, so toner pun kena beli bawah OS 42000. Sama juga kalau beli barang-barang lain, daftar bawah OS rekod bawah OS 42000, beli bawah OS 42000, dia punya selenggara pun kena kena duit OS 42000. Ha, nampak tak tuan-tuan puan-puan? Boleh faham eh? Kat situ. Ha, maksudnya, sebab tu, tu Ya. Ya. Maksudnya kalau a uh... Barang lain seperti peralatan elektrik-elektronik hmm. menggunakan uh, utiliti kerajaan. Ya. Yeah. Perlu daftarlah maksudnya. Kalau kat ikut sini, aa, tak adalah sampai peringkat utiliti guna duit utiliti tu. Aa, sebab kan dalam ikut mana-mana piling pun, setakat yang saya jumpa, tidak ada menyebut mana-mana aset-aset yang menggunakan utiliti kerajaan perlu direkodkan. Tak ada. Sebab itulah ada yang kes bawa laptop sendiri bawa printer sendiri. Ha okay, yang dibawa kepada sekolah itu pun guna-guna utiliti kerajaan tu. Ha tetapi kita tak rekod. Ha itu tak apa, tak ada masalah. Buat masa ni tiada satu keputusan dasar aset-aset yang guna utiliti kerajaan kena daftar, tak ada. Ha memang tak ada buat masa ni. Tak ada. Yang ada kalau selenggara je. Okay, bila sebab bila kita nak menyelenggara aset kerajaan barang tu kena aset kerajaan dulu baru kita selangga. Selenggara. Kalau kita nak selenggara guna duit kerajaan, barang tu kenalah aset kerajaan. Ah, ha, maksudnya macam tu. So, apa yang membezakan dia aset kerajaan adalah aset yang didaftarkan bawah QPAR 3 ke 4, ianya adalah aset kerajaan lah. Ha, itu yang dimasukkan sebenarnya. Okay, dapat tak tuan? So, yang bagi saya dekat saya, pandangan saya, aset yang melibatkan penyelenggaraan je. OS 42000 ni kita daftar bawah Q3, Q4 3 Q4 4. Yang guna utility tu tak perlu pun tak apa, tak ada masalah. Ha, sebab tu lah tuan-tuan bawa laptop sendiri, printer sendiri tak de tak perlu daftar. Okey, tapi bila bawa contoh printer sendiri, toner je kena beli sendiri lah. Janganlah guna toner kerajaan. Kalau menggunakan toner kerajaan, contoh tuan bawa printer tapi toner tu tuan guna toner yang kerajaan bekalkan, ha, printer tu perlu diserahkan secara hadiah kepada sekolah. Ah sebab kita menggunakan toner kerajaan. Ha ah, nampak tak tuan? Uh, Faham tak? Ya, eh? Nampaknya semakin membingungkan. Ya, yeah. bingung tak kat, kat yeah. mana tu tuan? Ya, yeah, <laughs> kami dah pening ni dan sebagainya. Sebab okay. okay. oh, perkara ini tak pernah didedah. Ah yeah. tahu. Yeah. Ya, sebab tu kita dedahkan hari ini. <laughs> Jadi apa yang kami buat selama ini yeah. sebenarnya yeah. macam tak betul. Ya, yeah, betul. Jadi tak betul. Sebenarnya seluar ni memang ada yang sekolah daftar. Tak ada masalah. Dalam ada yang sebelum ni makluman yang kita terima ada yang sekolah-sekolah dah ada daftar bawah SPA. Asset-asset OS 40 ribu ni. So apa yang kami keluarkan ke arahan pada masa itu tak apa. Biarkan je. Benda yang dah daftar bawah SPA boleh dikekalkan. Tetapi sebabkan kita dah pergi ke arah perakaunan akruan. Okay, perekanan akurah ni dia meminta kita keluarkan aset-aset yang dia beli bawah OS 42,000 ni daripada SPA. Oh, sebab tu kita kena keluarkan dan kita perlu rekod asing kat sini. Kena rekod bawah borang ni. Okay, sebab tu dalam surat ni juga kan ada sebut tadi kat sini perkara lima ni. Alah saya ingat balik. Sekejap eh. Sekejap, kejap. Saya ada soalan juga ni. Ni, ah, ni eh. Dari hmm, ya tuan, ya puan. Uh, ah, contoh lah yang dari sekolah ni kan, contoh hmm. oven untuk sekolah dibeli gunakan OS 42000, perlu okay. dari SPPA. Ya, yeah, betul. Oven tu kita okay. ada senggara tak? Uh, tak. Tak selenggara kan? Bila Pijak rosak tak suka? Tak. Uh. Okey, macam tu tak perlu daftar bawah SPA? Tak perlu daftar, boleh dipadamkan lah. Uh, boleh, yeah, boleh dipadamkan. Kita betul. Okay. Uh, lagi, tidak melibatkan penyelenggaraan eh. Ya. Okay. Ha, itu je, senang okay. je ha, Semak, uh, dia ada melibatkan penyelenggaraan Atau tidak ha, Penyelenggaraan tu, iya ya, tuan uh, Tapi oven tadi, dia guna elektrik Dari kerajaan kan, jadi hmm. macam mana Pula dengan proses tu Itu tak apa, dalam mana-mana berkeliling tak disebut pun Aset-aset yang gunakan utility Kerajaan kena daftar, tiada tuan Buat masa ni, macam mana Dengan sumbangan tu tuan, sebab kan yang Sumbangan apa-apa dari pihak luar Yang melibatkan utility, kena daftar Pula sebelum ni Ah itulah. Ya, yeah, ke <laughs> yang melibatkan utiliti kena daftar. Sebenarnya ah, tak perlu. Cek kerbi beritahu okay. tadi yang uh, ah. kalau dia melibatkan penggunaan elektrik daripada kerajaan perlu daftar. Ah. Tapi okay. yang encik bagi tahu mm. yang ni tak perlu daftar. <laughs> ya, yeah, sebenarnya tu? Ini, ikut yang BPA. Ya, Keputusan. <laughs> ikut yang BPA. Keputusanlah ni. Ha, okay. ikut BPA. Ha, sebab right. encik Kerbi dulu je pegawai aset di BPA dulu. Ha, mungkin pada masa itu ha, dia punya apa ni pelaksanaannya begitu. Tapi sebenarnya tak perlu pun utility tu. Sebab kalau dikot rasakan begitu, tuan-tuan punya laptop yang tuan-tuan bawa di sekolah semua kena daftar. Okey. Ah ha, sebab tuan-tuan guna utility, utility sekolah. Ah ha, tuan-tuan charge handphone. Guna utility sekolah. Macam mana? Ha, sebab tu lah bila ada orang tanya, saya akan ada sekolah tanya, tanya balik soalan tu kepada audit. So tuan, Laptop saya yang saya bawa ni pergi sekolah, saya kena daftar lah tuan sebab guna utility sekolah. Tengok apa dia jawab. Ah ha. Sebab tak ada mana-mana berkeliling yang mengatakan yang guna utility sekolah ke apa ke kena daftar, tidak. Ha. dalam berkeliling ada yang sebut, sekiranya hadiah itu dihadiahkan kepada sekolah, ya kita kena daftar. Ha. kena daftar. Tak kisahlah dia guna utility ke, tak guna utility ke, dia kena daftar. Yang dihadiahkan. Okay. Ha. biasanya itu macam tu lah. Sebab biasanya sebabkan dia tak ada satu Uh, garis panduan yang menetapkan aset yang beli yang guna utiliti kerajaan kena daftar tak ada memang tak ada ah uh, even saya sendiri pun dekat pejabat saya saya bawa printer saya sendiri uh, saya pakai printer saya tu sebabkan dekat bahagian saya printer tak ada uh, sebab kami bahagian PA baru ditubuhkan 2 tahun lepas aset pun tak ada aset, even Focus. semua Focus. laptop pun tak ada uh, semua buat sendiri hmm okey okay. uh, yeah. penjelasan ah uh, kiranya okay. kalau kalau apa tadi printer tu, dia boleh menggunakan duit OS 42000 tetapi yeah. tidak, guru-guru tidak menggunakan duit OS 42000 untuk membeli toner apa semua, kiranya guna duit uh, persendirian. Adakah dia uh. perlu dia daftarkan atau tidak? Tidaklah, kiranya kan sebab tidak memerlukan penyelenggaraan daripada uh, yeah. sekolah. Betul, okay. tak perlu daftar tapi perlu rekod. Ah. Oh, rekod saja. Okey, okey. Ya, yeah, rekod saja sebab tu duit ni tu duit OS 4200. Dari segi toner tu, dia guna tak guna duit kerajaan tak apa. Tak perlu. Okey, okey. Okey, jelas. Jelas eh. Mungkin ah. Boleh sediakan surat uh, siaran ataupun makluman semula lah Encik Iman sebab rasanya sumbangan huh. pihak luar tu banyak kala dah hantar dah untuk kelulusan. Ya, yeah, barang apa tu? Ah, uh, printer, komputer. Okey. Yang hadiah tu puan memang kena kena dapat kelulusan uh -huh. puan. Tu oh, jumpa tak ada. Boleh guna hmm. ke tak boleh guna GT ke? Kena daftar. Eh kena daftar okay, pula. Daftar. kena dapatkan ah, uh, uh. permohonan hadiah. Kena nanti Ah, uh, Okey. Ha. tak kisah. Menang. Okay, Memang orang bagi hadiah mesti kena dapat kelulusan. Kelulusan penerima hadiah. Oh, okay. Oh, ha. Jadi maksudnya tuan, ini yeah. ada dua perkara. Satu yeah. ialah adalah sumbangan Jangan itu satu hmm. hal. Sumbangan ya. Nah, ya, yang, ya, yang dibeli dengan OS 42 tu yang secara so, lain lagi. Ya. Wah, contohnya hmm. okay. ni. Ah, tak boleh tak boleh. Ni A mah. Ha, so boleh faham eh? So, saya saya sebutkan lagi sekali. Okey, memang ada tuan sebut tadi ada dua perkara. Yang perkara pertama adalah pembelian di bawah OS 42000 tak perlu daftar bawah QPAR 3 QPAR 4 tetapi perlu direkodkan secara berasingan untuk tujuan kawalan dalaman okey rekodkan dia menggunakan borang CBT dalam surat kami ini ya ha, ni borang dia okey itu yang pertama tuan-tuan kena maklum yang kedua okey kalau barang-barang ini melibatkan penyelenggaraan kerajaan okey ha, kalau dia melibatkan penyelenggaraan okey so yang tu yang perlu didaftarkan okey kecuali kalau penyelenggaraan tu tuan-tuan selenggara guna duit sendiri ke guna duit PBBG ke guna duit OS 42 ke, ha, yang itu tak apa tak perlu masuk bawah cupa 3, cupa 4, tak perlu ha. Ha? itu yang pertama guna duit OS 42 kalau yang hadiah pula tadi regardless lah apa-apa barang pun guna barang elektrik ke tak elektrik ke as long as ianya adalah hadiah bagi kerusi ke, bagi laptop ke, bagi meja ke oh, okay, kena dapat kelulusan penerimaan hadiah aa uh, sebabkan untuk tujuan rasuah tadi tu sebab tu kita kena dapatkan kelulusan penerima hadiah tu sebabkan nak elakkan kes-kes yang disebut nanti saya ada bagi syarikat dia ada sebut saya ada bagi hadiah kepada encik kerbi contoh uh, dia petik nama encik kerbi ha uh, kalau encik kerbi tak declare bahayalah ha uh, sebab andai kata lagi 2 3 tahun kod syarikat tu kena tangkap macam kes baru-baru ni Ha, dia satu kontraktor ditangkap, dia dapat uh, kontrak banyak daripada kerajaan Dia sebut nama-nama pegawai uh, yang dia bagi barang ha, Nampak? So orang pegawai-pegawai itu dah kena tangkap Kalau dah pegawai-pegawai itu dia melaporkan hadiah yang diterima Dia tak kena tangkap lah sebab dah dapat kebenaran menerima hadiah ha, Itu maksudnya Encik hmm, boleh saya bertanya? Ya boleh Uh, kami ada menerima sumbangan kerusi plastik daripada mantan PM mantan guru besar. Jadi okay. kami dimaklumkan uh, bahawa kerusi plastik tu uh, tak perlulah nak buat uh, apa tu uh, isi borang pengumpulan E ha sebab nanti belum sampai kelulusan kerusi plastik tu dah rosak. Macam manalah? Macam mana tak perlu isi Eh, tak ada ada pendapat mencadangkan tak perlu hantar lampiran E tu lampiran yang memaklumkan penerimaan eh permohonan kelulusan sumbangan tu kan? Ha okey. Kerusi plastik, kerusi plastik yang encik tunjuk tadi tu? Ya, yeah, betul. Nah jadi sebab alasan kenapa kami tak perlu hantar mm, borang eh, kelulusan lampiran E itu sebab hmm. belum je dapat kelulusan dah rosak dah kerusi plastik tu. Itulah sebabnya ya, sebabnya <laughs> rosak. antara reason justifikasi kenapa macam uh, tak perlulah hantar uh, memohon kelulusan okay. untuk betul. Macam mana? Okey sepatutnya puan apa-apa hadiah yang puan terima tak kisahlah dia rosak cepat ke tak rosak cepat ke tahan lama ke dia tak tahan lama ke still kena dapat kelulusan hadiah puan sepatutnya. Hmm. Ha, still kena dapat kan dia punya kelulusan tak kisahlah dia patah ke dia patah cepat ke tak patah cepat ke itu di segi penggunaan lah. Okey kalau kita boleh kita guna dengan baik dia boleh tahan lama. Okey sepatutnya kena dapat kena laporkan penerimaan hadiah tersebut. Kalau ad, ke, memang betul kerusi tu dihadiahkanlah. Ah ha, kita betul, kena laporkan. Ha. Cuma ha, jang, jangka hayat kerusi tu taklah boleh iya. bertahan dalam lima tahun. Ha. betul so, tapi yang kita laporkan jelah penerimaan hadiah tersebut. Ha. guru besar bagi kan. Okey kita lapor. Tak ada masalah. Sebab okay. dia pelaporan untuk hadiah ni lapor dia macam ni tau hadiah yang RM10,000 ke bawah Nanti yang ni saya akan sentuh yang last kalilah Bulan petang sepatutnya RM10,000 ke bawah kelulusan pengarah JPN RM10,000 ke atas kelulusan KSU Harga satu barang Contoh barang tu laptop tu RM2,000 So pengarah JPN je Kalau sekolah terima barang RM13,000 ha, Yang tu baru kena angkat pergi KSU ha, Tapi itu nanti JPN yang akan angkat ha, Biasanya apa-apa permohonan penerimaan hadiah Okay dia boleh rujuk pada surat ni. Saya tunjuk je dulu sebab Lalang dah cerita pasal hadiah kan. Surat edaran berkenaan dengan hadiah. Surat hadiah. Hadiah. Hadis Eh tak sure sama ada tuan-tuan perempuan tahu ke wujudan surat ni. Ha, kalau orang patutnya kena tahulah 14 Januari 2016. Penyarasan permohonan penerimaan hadiah. Dalam ni kita ada flow penerimaan hadiah tu. Oh, dalam ni. Ada borang-borang yang perlu digunakan. Okay. Borang dia lampiran ni lah ni. Borang penerimaan hadiah. Okay. Ni borang ni digunakan. Okay. Ini dia punya carta alih. Okay. Rujuk lampiran A. Lepas tu wangkat kepada JPN. Ha, pengarah JPN. Ada ditunjukkan dalam ni. So nanti ni pun saya akan bekalkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kalau pegawai asyik lama mungkin tahulah. Kalau yang baru dilantik, yang baru-baru dilantik mungkin tahu lepas ke apa ke. Mungkin tak tahu tujuan dan surat ni. Tak yeah? apa nanti saya akan agihkan. Okay. Ada apa-apa soalan lain tak lagi? Setakat ni. Clear ke OS 42 ni? Oh, kalau tinja kata kata, saya tulis. OS 42. Surat uh, ada edaran. Mana surat ni? ni. Ini surat edaran ni alan Ya. Yeah. Uh, masih lagi tentang sumbangan. Sumbangan dia okey. Ha uh, masih lagi. Uh, ada so, saya pun baru juga pegawai aset. Ada sumbangan-sumbangan okay. sumbangan yang tahun 2017, 2016 uh, memang tak okay. pernah tak pernah pun diisi borang lampiran E tu untuk okay. kelulusan. Macam okay. Mana okay. lagi? Okey, saya nak tanya yang pertama. Ni yang 2017, 2016 ni tahu tak siapa yang sumbangkan? Uh, kalau cakap-cakap macam tu dia orang kata YB ni beri, kadang PIBG beri. Tentu hmm. je okay. lah. Tapi serahan receipt tu semua. Invoice tak ada lah. Tak ada lagi. Tak ada kan? So tak uh -huh. ada. So, lah. Sebab benda kisah lama ni kalau kita nak tanya balik kat siapa yang sumbang pun kita tak tahu siapa. Okay. Memang kita tak tahu. So apa yang biasanya saya beritahu kepada sekolah atau kepada pegawai aset kita guna perkeliling uh, ni. Punca kuasa daripada perkeliling yang this one. Sekejap eh dia dalam perkara am 2.3 sebab tu tuan-tuan puan, puan perlu rajin, rajin baca keliling dalam keliling ni ada sebut ah uh, okey eh kejap hmm, okey dekat sini uh, mana dia sebut eh keliling ni uh, okey kejap kejap okey kejap okey mm uh, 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 uh. Okey, mana je uh, anggaran? Di mana ni? Anggaran. Tak eh. Tak jumpa pula. Sekejap, saya cari kejap. Aset yang tak ada maklumat ni. Hmm. Okay, saya sewa, saya suri beli. Hmm. penerimaan pendaftaran. Sewa penempatan aset. Okey, kejap eh. Hmm, eh tak ada pula. Nah, okay. Eh, bukan Hmm. Okay, nanti saya cuba cari kejap. Okay, jadi nanya jawapan dia. Untuk yang macam 2017, 2018 tu, kita tak tahu siapa pun nyumbangnya. Okay, andai katalah berlaku kes-kes seperti itu. Okay, apa yang kita boleh buat, memang dah tak tahu apa langsung dah. Terus je daftar puan, aset tu. Boleh terus daftar. Okay. Di, sebab dalam perkeliling dia ada satu klosar tu. Sekiranya aset-aset ni kita baru dijumpai ataupun kita baru jumpa ataupun kita guna di jabatan tu tetapi dia punya tak didaftarkan, kita boleh buat pendaftaran aset tersebut. Ha ni, dia ada kat sini. Aset yang belum daftar dan kita punya maklumat. rujuk fizikal hmm. atau maklumat lain yang berdekatan berkaitan. Guna pucuk bawah 9.1. Oh, 9.1 eh. Sekejap, saya buka 9.1. Pada 9.1. Okey. Hmm. Pada 9. Tak ada pun. Hmm, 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 hmm. Tak ada. Saya cari balik lah kat mana lah ayat ni. Ke dalam keliling saya kena cari balik yang dia saya tunjuk. Tapi jawapannya yang ni kat sini. Ni ni. Aset yang belum daftar tetapi tiada punca maklumat. Contoh tuan-tuan dan puan-puan contoh ada 3, ada satu aset dekat sekolah ataupun 10 aset dekat sekolah yang tuan-tuan puan tahu. Uh, aset ni belum daftar tetapi dia adalah sumbangan hadiah. Cuma dia tak tahu siapa yang sumbang. Uh, dia ada orang kata YB, inilah, YB, inilah, YB inilah. Rekod ni lah YB tu lah rekodnya tak ada. So apa yang kita boleh buat? Boleh je terus daftar aset tersebut. Tak ada masalah. Ni untuk yang aset-aset lama lah. Okay boleh terus daftar no problem. Sebab memang aset tu dah sedia ada ada dekat sekolah. Ha, dia memang dah ada sedia ada. Ada orang sebut-sebut je -sebut mungkin aset ni aset yang ditinggalkan oleh guru. Ada kadang-kadang cikgu ni dia bawa printer, dia bawa almari dah, dia bawa macam-macam lah, dia bawa kursi meja lah. Okay. Bila dia pindah, dia tak ambil balik aset tu. Kursi tu, meja tu, almari tu. Dia tak bawa, dia tak balik, dia tak ambil balik. Bawa pergi sekolah baru dia pindah. Dia tinggalkan. Benda-benda ha, macam ni lah. Yang biasanya yang nanti sekolah akan timbul Tiba-tiba ada aset yang tak berdaftar ha. Bila semak-semak rupanya Oh aset ni dulu cikgu ni dia tinggalkan ha. Rupanya tu aset cikgu dia tinggal So dia tak bawa balik So apa yang kita boleh buat Dalam kes-kes macam ni Kita semak balik Aset ni kita masih guna atau tidak Kalau masih guna Kita kena daftar Guna punca kuasa ni Aset yang belum daftar Walaupun tiada punca maklumatnya Okay Tak tahu siapa yang hadiahkan Tak tahu siapa yang tinggalkan Tiba-tiba memang dah ada dekat sekolah tu tetapi kita masih lagi guna, okey, almari tu, meja tu, apa-apalah masih lagi guna, kita perlu daftar. Boleh je daftar buat anggaran, yang macam saya sebut tadi, buat anggaran. Okey, tengok dekat physical asset tu kalau ada maklumat yang dia, dia tulis kat situ, okey. Kemudian harga pun buatlah anggaran. Tak ada masalah. Yang penting daftar. Tetapi kalau ada aset-aset yang kita jumpa yang tak berdaftar, tetapi kita memang dah tak guna Okay, dah rosak ke apa ke contohnya Memang dah tak nak guna dah aset ni Buat semak je ada kat sekolah Boleh buat pelupusan Tak ada masalah Aa, Boleh terus dilupuskan Boleh Okay, itu yang biasanya saya bagilah Di peringkat BPA Pandangan kami Okay, hadiah-hadiah yang diterima Okay, tak tahu Mungkin bukan hadiah Mungkin aset yang ditinggalkan Ada orang kata hadiah ni yang dibagi adalah YB ni ha, Okay, 2017, 2015, benda dah lama, rekod semua tak ada. Sebab kan tiada punca maklumat rekod ni, tak apa, boleh terus daftar puan, tak ada masalah. Tapi buat anggaran lah. Dia buat anggaran, apa benda nama barang ni, harga dia buat anggaran. Kita wujudkan kat QPAR dia. Okay, dapat eh? Okay, terima ya. kasih. Sama-sama. Ya. -sama. Yeah. Uh, balik tentang yang uh, aset belum daftar ni. Aset belum daftar, okey. Ya, bagi kami yang PTJ sendiri, ya. dia ada satu medan di dalam sistem pengurusan aset online itu hmm. perlu perlu wajib diisi. Kalau wajib tidak, diisi. Ya, okay, saya tahu. Medan ya. DO, eh, nombor DO, yes. nombor LO. Yes, kan? yes, ha, yes. Saya tahu tu. Okey. Macam mana? Macam mana? Okey. Okey okay. yeah. okay, ini pun saya, saya pernah tanya MOF juga. Okey medan tu senang je. Tuan tulis itu tidak berkaitan. Nah, yang penting tak? Diterima. Sistem terima. Yang penting ada isi ditulis je. Tulis je tidak berkaitan. Nanti sistem terima. Tak ada masalah, tuan. Oh, alright. Thank you. Ah, itu je jawapan dia. <laughs> Ramai juga tanya tu. Nah, kami pun tanya juga ke MOF. MOF kata, tak ada masalah. Memang benda tu kita nak daftar, nombor LO tak ada, nombor DO tak ada. Nak buat macam mana? Takkan kita nak pergi-pergi di wujudkan? Uh, so apa yang kita boleh tulis, tulis saja tidak berkaitan ataupun tiada. Uh, senang. Uh, boleh. Tak ada masalah. Ataupun nak tulis apa-apa. Hadiah ke apa ke. Yang penting diisi. Uh, ada maklumat yang kita isi dalam tu. Biasanya saya akan syorkan tulis saja tidak berkaitan. Maksudnya memang pendaftaran aset ni dia tidak melibatkan DOLO lah. Sebabkan dia adalah kita, kita daftar. Boleh tuan eh? Dapat tak? Ya dapat. Ah ha. uh, ada dia punya kesinambungannya lagi. Mm -hmm. Bagaimana dengan penerimaan QPA 1 dan 2 nanti kalau kita nak isi uh, daftar aset yang lama ini? Okey, yang kat situ nanti memang sebabkan bila kita nak daftar dia kena melalui proses daftar perolehan tu kan dalam sistem tu. Okey. Ya. Okey, yang dekat situ nanti dia ada pilihan uh, ada pilihan Sekejap saya cuba buka sekejap, saya pun sekejap eh, spa one. kalau sistem oh. lama dulu, ah, ya. senang senang, kita ya. tak ada pergi modul tu yes, sekarang Data sistem baru dia. memang memuntahkan iya, sebab jadi proses ni Okay, bila kita daftar pemulihan baru contoh, okay alamak saya guna server ni pula sekejap eh, nanti jadi, ni pula, SPA KOT. ok, Ini saya cuba contohlah, saya cuba test Okey, apa yang tertentu? Alamak, tak ada pula. Sekejap eh. Saya cuba contoh kejap. Saya nak tengok, nak tunjukkan dekat tuan. Uh, capaian. Daftar perolehan kerani daftar pegawai atasan. Sekejap. Sebab, sekejap eh. Sekejap eh. Bagi saya masa sekejap. Okey. Okey, dah lalak. Ada orang tengok kan? Sekejap. Okey saya masuk sistem, okey saya buat daftar pole aset, saya daftar poleihan. Okey saya daftar poleihan baru, status barulah. Okey ah kerusi contohlah saya tulis lah kerusi. Ni. Okay, so, so mana saya punya kerusi tadi, aku kerusi saya masuk. Ah ni folder. Okey semua proses ni memang kena buat tuan. Okey, tuan pilih lah senarai aset buat anggaran pilih lah kod aset kerusilah. Alright Contoh ada satu aset kita tak ada apa-apa maklumat. Cari lah kerusi. Ha, masukkanlah kerusi. Buatlah anggaran harga dia berapa. Mungkin 200, 300 contoh. Ha, okay. Aset tiada maklumat. Ataupun baru dijumpai. Contoh. Contohlah Okay. Masukkan je. Okay. Pilih. Okay. Alright. Masukkan perimaan ni. Okey, kat sinilah tuan pilih je. lain-lain. Tak ada masalah. Ha, lain-lain pun boleh. Ha, masuk kat situ. Perimaan tu. Ataupun nak kata dia hadiah tak juga. Hmm. Masuk lah lain-lain ni. Okey. Pembekal ni memang tak ada lah. So kat sini tuan masukkan je maklumat tu apa-apa. Boleh. Terus je daftar. Buat aja anggaran. Pembekal ni nanti kat sini cuba le masuk tidak berkaitan ada tak? Okey contoh. Kita eh, test ini. Okey sekejap. Dah jadi sisi guna sistem pula. <laughs> ada tak sini? Ah uh, tuan. Ya yeah, tak ada lah. Tak ada. Tapi yang penting buat anggaran je tuan. Tak ada masalah. Daftarkan je terus. Sumber ni pilih je sumber lain-lain. Ah -lain. ha, sepatutnya kat situlah. Okey. Ah ha, yang penting daftar je masuk je. Yang macam yang mana yang dia minta maklumat mana-mana tulis je tidak berkaitan, tiada maklumat boleh. Yang penting dia didaftarkan aset-aset tersebut. Sebab dia memang saya tahu untuk kita pergi ke daftar aset OPP ni memang dia perlu melalui proses daftar perolehan dan daftar perlimaan ni. Ah ha, dia kena buat. Okey. Okey, boleh tuan eh? Dapat tak? Dapat. Okey. Ha ah, sebab kan memang dalam kiling ada sebut kita perlu daftar aset-aset yang kita baru jumpa. Ha ah, kalau kita masih lagi guna, kita daftar. Okay. Kalau kita dah tak nak guna, boleh terus lupus je, tak ada masalah. Okey. Ah. Okay. Faham tak? Okay. Yeah? Faham eh? Ah, cuma yang satu kata tadi maklumat yang wajib isi tu tulis je tiada maklumat. Pun boleh. Itu tu yang saya tanya MOF lah masa saya kursus dengan MOF. MOF kata isi maklumat macam tu. Nah, okay. yang penting bagi sistem tu boleh boleh proceed. Ha. Yang penting wujud pipa 34 4 dia tu. Okay, alright. Terima okay, kasih tuan. Sama-sama ada soalan lagi tu? Uh, maaf tuan. Ya, ya, ya. Tuan. Oh, <laughs> okay. Tuan. Ya. Yeah. Ah, mm -hmm. uh, saya nak tanya. Okay, baik. Ah, uh, untuk yang macam tadi kan yang didaftarkan yang sebelum ini tak didaftarkan kemudian kita daftarkan Yeah. ke dalam sistem pengurusan aset, ada tak yeah. dia efek atau pembesaran kepada semasa kita nak buat penyata penyesuaian uh, sistem AFG uh, Mas dengan hmm. pengurusan aset? Ah, ya yeah, memang. Sebab dia cari uh, Saya rasa ada masalah ah, kadang-kadang uh, masa buat penyata penyesuaian mm -hmm. Uh, dia macam ada uh, link, link uh, salah sikit daripada macam kita tak da dalam ada dalam IFG tak ada, ada tak efek bila kita pendaftaran semula macam didaftarkan kita daftarkan balik yang macam tadi yang tuan buat yeah. tadi. Okey, Okay, memang dia akan ada efek yang mana nanti bila kita buat data baki penyesuaian contohnya eh, sebab JFMAS dia hanya cover 2000 ke atas ha, dia punya baki penyesuaian aset alih tu dia hanya minta yang aset-aset bernilai 2000 ke atas okay, itu untuk yang that one lah, tu yang pertamanya okay, untuk data penyesuaian baki aset yang untuk SPA ni, okay, sebab sekarang ni SPA mana-mana uh, aset yang kita baru jumpa memang kita kena daftar. Itu yang pertama kita kena tahu. Yang masa kita, kita masih guna kita daftar. Okay. Uh, contohnya uh, aset tu bernilai RM3,000 ke contoh lah. Okay. RM3,000 kita daftar. Masuk SPA, okay dia dah ada. Dalam SPA kita contoh kita ada 100 aset. Okay. Tetapi bila kita buka JFMAS, dia tak tunjuk 100 aset. Dia mungkin uh, dia kata maklumat aset tu tak ada. So apa yang BA bagi tahu, Okay, apa aset-aset yang ada, yang harta modal 2000 ke atas dalam SPA sepatutnya kena ada dalam GF Mas. Aa, ni yang pertama yang dia bagi berita, dia bagi Aset yang harta modal 2000 ke atas sepatutnya kena ada dalam GF Mas. So, apabila dalam GF Mas tak ada, dia minta diwujudkan dalam I Mas tersebut, aset tersebut. Kena buat aa, dia panggil pada masa itu kena wujudkan lah yang dia beritahu lah DA beritahu so dia minta balance dalam SPA kalau ada 100 aset harta modal harta modal tau yang dia dibuka atas dalam GF Mas pun kena ada 100 ah. Ha. so kalau tak ada dekat dalam GF Mas so kita daftar dalam SPA dekat GF Mas pun kita kena daftar juga kena wujudkan maklumat aset tersebut dapat tak puan? Dapat. Jelas ke poin? Okay dapat Hai ah, jelas, Cuma dalam IMG Mas nanti, siapa yang hmm. akan buat pendaftaran untuk aset sebab kita ha -ha. kadang-kadang haa -ha. tak ada email ah tak ada ID. Ya, yeah. okey. Soalan yang baik IMG sekali. IMG Mas. Okay soalan yang baik sekali. Buat masa ni, okay dia jadi problem sekarang ni. okay dahulu kita tak guna sistem Akuran tu pun. Dulu kita guna SPAS saja. Sebab kan dah ada sistem akuran ni, JF Mas ni dia nak ambil kira nilai-nilai aset tu. Sebab barang kita ni, aset ni ada nilai. Kerusi tu seribu harga dua ribu. So kita nak ambil kira aset tu sebagai duit kerajaan juga. Aset ni. Sebab tu dia perlu daftar dan JF Mas. Tu yang pertama. Yang kedua. Siapa yang kena buat tu. Haa ini soalan yang paling favorite ramai orang tanya. Yang masih lagi bergaduh sampai sekarang. Even saya pun untuk bergaduh dengan BA. Kalau ikut BA. Dia punya apa ni. Pandangan dia. Terpulang kepada ketua jabatan nak tentukan siapa yang key in. Sama ada pegawai aset yang key in ataupun pegawai unit kewangan yang key in. Sebagai contoh, di JPN Kelantan, okay, yang key in di dalam sistem IGF MAS tu adalah pegawai kewangan dia. Di unit kewangan dia tersebut yang key in. Cuma maklumat tu, kita generate, pegawai aset generate dan dia bagi kepada unit kewangan. Itu yang pertama di unit kewangan dia yang yang key in sebab unit kewangan dia yang ada ID asset tersebut di dalam IGF Mas. Yang kedua contohnya di Pulau Pinang pula. Okey, ketua jabatan dia menetapkan pegawai aset yang kena key in dalam IGF Mas tersebut. Ha, so pegawai aset kena key in dalam SPA, pegawai aset pun kena key in dalam IGF Mas. So nanti pegawai aset tu juga akan ada ID IGF Mas. Itu yang saya dimaklumkan buat masa ni. Ha, dia punya siapa kena buat? Ha, yang itu je saya boleh komen. Kalau pandangan saya, sepatutnya unit kewangan lah yang kena kena isi sebab itu sistem dia, IGF MAS. Dia merujuk kepada perakaunan aset. Ha, macam kita, pegawai aset, saya hanya lantik tuan-tuan dan puan-puan untuk menguruskan pengurusan aset. Dari segi daftar sampai pelupusan. Tak ada pun suruh buat perakaunan aset. Memang tak ada. Dalam perkeliling PPM2 pun, kalau tuan-tuan baca, hanya menguruskan pengurusan aset. Tak ada pun disebut pengurusan dan perakaunan aset. Tak ada. Nah, yang tu yang saya fight untuk tuan-tuan dan puan-puan. Ha, bila BA dia nak buat satu garis panduan, memang saya pun dah review garis panduan dia pun, dia nak tak dia nak pindah perkeliling perbandaraan, perkeliling MOF tu, dia nak tambah pegawai aset yang kena buat dalam IGF Mas tu. Memang saya dah komen kau-kau dalam tu, saya tak setuju sebab Tuan-tuan perempuan ni dilantik sahaja. Bukan hakiki. Ha kena faham tu. Perempuan ni adalah pegawai yang dilantik. Kalau kat sekolah mungkin perempuan ni hakiki cikgu. Mungkin hakikinya lain. Tetapi kan sebab pelatihan pegawai aset. Ha tu adalah menjadi tegas tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, perempuan. Okey. Sebab itulah saya mengesyorkan supaya perakaunan aset itu diuruskan oleh unit kewangan jabatan tuan-tuan dan perempuan. Ha saya syur begitu kepada BA. Ha so sebab ni saya dah tengok dah pindaan tu jangan nak buat nanti dia orang akan keluarkan satu garis panduan. Bila saya baca dalam tu memang banyaklah kerja pegawai aset akan bertambah. Pegawai aset kena buat pengurusan aset dan juga perakaunan aset kena update dalam GF Mas. So kena key in dua kali. Ha, kena key in dua kali. Dalam SPA kena key in, dalam GF Mas pun kena key in. Sebabkan sistem SPA dengan GF Mas ni tidak dia tidak link, tidak bercakap satu sama lain. Ah ha, dia kalau key in dekat SPA sepatutnya automatik keluarlah dekat GF Mas tapi tidak berlaku macam tu. Ha, itulah kekangannya. So memang saya dah bagi pandangan saya di peringkat bahagian pengurusan aset seeloknya dari segi perekanan IGF Mas tu adalah di bawah unit kewangan lah yang kena. Sebab dalam unit kewangan tu ada ada 41 kewangan, ada 29 kewangan, ada 19 kewangan. Dia ada ramai dalam tu. Okey, pegawai aset kita jelah pegawai aset. Seorang jelah pegawai aset. Okay. Ha, lepas tu kita pun ada penolong pegawai aset pun tak ramai. So nak kita yang buat semua pun pening juga. Ha, saya pun cakap macam tu. Itu kalau saya ni, kalau saya seorang cikgu pula, saya dah lah kena mengajar. Saya kena buat as, pengurusan aset Saya kena buat pengurusan aset Ah ha, banyak cerita dia. Ha, sebab tu lah, kalau tuan-tuan perempuan, Okay, kalau diberi peluang, okay, bukan diberi peluang, kalau masih lagi kabur siapa yang kena buat, siapa yang yang tak kena ni, Okay, puan-puan bolehlah rujuk kepada ketua jabatan macam ke kepada tuan-tuan puan-puan. Okay, kalau kat sekolah ke, kalau kat PD ke, kalau dekat JPN ke, cuba fight. Cakaplah uh, per akaunan aset. Kena ingat tu. Bila nampak aset je, pegawai aset. Nampak aset je, pegawai aset. Tetapi per yang besar kat depan tu. Per akaunan. Ha, sepatutnya nampakkan yang per tu. Per tu siapa yang uruskan per akaunan dekat jabatan? Unit kewangan. Ha, sepatutnya unit kewangan lah yang menguruskan Tak kisahlah ha, Duit cash ke diorang yang buat Aset yang dalam berbentuk aset, aset alih pun sepatutnya diorang yang buat Sepatutnyalah itu pandangan saya ha, Dapat tak puan? So kalau puan ada peluang untuk fight Untuk bagi dekat unit kewangan buat Bagi unit kewangan buat Itu pandangan saya lah ha, Tetapi kalau ketua jabatan suruh Puan juga buat okay, Mungkin unit kewangan tu dia lagi tera bercakap Dia kata tidak Pegawai aset yang kena buat Ha, so kalau pegawai jabatan memutuskan Puan yang kena buat So puan lah yang kena buat ha, Itu je yang saya boleh komen sekarang Sebab sekarang ni memang tak ada satu lagi garis Panduan ataupun keliling Yang kata siapa buat Tak ada ha, Bagian akaun dia tengah nak buat benda tu ha, Tetapi saya dah komen dah perkara tu okay, Sepatutnya tak boleh lah Kecuali kalau dalam perkeliling Memang ada sebut Pegawai aset kena buat per akaun aset Dalam PPM Yes, barulah pegawai aset kena buat. Ha, tapi dia kena rujuk kepada MOF dahulu lah. Kalau MOF setuju, ha, so kira bertambah lagi lah kerja seorang pegawai aset nanti. Okay, itu je yang saya boleh komen. Dapat ke dapat okay, ya, Puan? Dapat ke Puan? Okay, dapat. Terima kasih ha, Tuan. Sama-sama. Cuba lah, Pak. Ha, dapat, tuan dapat. Yang dapat. Ha, okay, tuan, itu je saya boleh komen. Cikgu, ya, ya, ya. Cikgu Jerome lagi dari PPD Serian. Okey. Ayah ah, kita akan masa, cuba bawa kepada kita. Masa ke dah, dah lebih dah. Okey masalah betul. Ya, ini mm -hmm. tentang uh, dalam sistem uh, pengurusan aset online tu, mm -hmm. uh, aa uh, lokasi masih lagi uh, dalam bentuk unit bukannya sektor. Oh, uh, okey. Ya, mm -hmm. uh, bolehkah uh, tuan uh, bawa perkara ini supaya diubah dalam sistem mungkin mm -hmm. untuk seluruh Sarawak ini bahawa bukan unit lagi kena kami hmm. nak buat hmm. uh, pengagihan aset kepada pegawai-pegawai di PPD hmm. uh, tak dapat kami laksanakan disebabkan masih dalam unit contohnya oh, okay. unit, unit akademik yeah. kepada sektor pembelajaran macam tu okey so yeah. yang saya faham mungkin dekat dalam dalam spa tu dah ada by sektor dah kan ada kan pilihan belum, belum tak yang bukan bukan lokaliti yang sektor untuk sektor pun belum tuan. Sektor pun belum. Belum. Bila PPD masih lagi guna term unit. Ya. Maksudnya dekat contoh eh saya nak nak fahamkan maksudnya bila saya masuk knowledge ah bila masuk spa ni okey pun dari mana tadi? PPD Serian. PPD Serian. PPD Serian. Saya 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 sibuk masuk ya PPD Serian. PPD Serian. Okey, PPD Serian. Okay serian bawah serian lah serian. Ya serian, serian betul. -betul. Kita dengan serian. Ya. Oh masih lagi unit. Ya. Oh ye yeah. tuan masukkan. Okay kalau kes macam ni tuan, tuan perlu buat satu surat angkat kepada kami. Kepada kami untuk tukarkan unit ni menjadi kepada sektor. Ha kalau. Rasanya tengok... semua PPD ni tuan. Ya. Yeah. Sebelum PPD dia dia, dia oh, sebelum dah. PPD dah unit ni, belum. Okay. Belum kalau tukar. saya tengok belum tukar, sekejap kalau saya tengok yang yang JP ha, sekejap ni, eh. Sarawak ha, Sarawak dah tukar, sebab Sarawak ada buat permohonan itu, JPN Sarawak, JPN Sarawak memang ada buat permohonan, dia tukar unit kepada sektor, so memang kita dah tukar dah, sebab dia perlu dapat kursus MOF, so yang Tuan ni pula untuk kes ni, yang Serian ke yang mana-mana bawah PPD ni sepatutnya kena berhubung dengan kami aa, untuk buat Tukar nama ni uh, Kena tukar nama ni um, Tuan Ya yeah. uh, Dua tahun yang lalu uh, yeah. Pegawai lama JPN Tentang uh, perkara ini hmm. Tidak ada nyatakan uh, Suruh kami menunggu Kerana mereka sendiri akan memohon kepada uh, Tuan Untuk perubahan hmm. Pertukaran per, per uh, unit kepada sektor ini Itu hmm. sebabnya kami masih lagi menunggu-nunggu oh. Seperti ini Dua tahun uh, lepas eh. Okey. Ya. Yeah. Okey okey okey. Orait. Mungkin pada masa tu memang betul lah mungkin ada kita keluar garang. Yeah, ke jadi ya, yeah, sekarang pasukan yang baru mereka memang tak tahu lah. Pasukan mm. yang lama dulu tu. Ah mm -mm. tim yang lama dulu tu dah berjanji dengan kami. Hmm. Ha, okey. Saya ada 29 orang saksi yang mendengar perkara oh. itu. Okey. Alright Jadi sepatutnya sini yeah. tahu. Sepatutnya yang saya nampak lah perkara ni perlu dibangkitkan dalam JKPA, JPN Sarawak sepatutnya. Okay. Dibangkitkan dalam JPN Sarawak. So nanti JPN Sarawak boleh buat compilation lah kepada semua PPD. Okay. Dia akan angkat semua nama sektor-sektor ni. PPD keserian, PPD semua-semua ni. Dia akan tulis lah. Uh, dia ada, dia ada borang khas dia. Borang khas tu dia akan tulis nama unit lama kepada nama unit baru. Aa. So daripada buah orang tu nanti kita akan angkat kepada MOF dan MOF yang sendiri yang akan adjust benda ni. Sebab kami pun tak boleh nak tukar yang okay. MOF yang ni, ni boleh tukar. So pada pandangan saya lah. Uh, nanti saya akan cuba berhubung dengan pegawai aset JPN Sarawak Encik Kirby lah Okay, alright. apa yang alright. okay. supaya kita dapatkan maklumat PPD-PPD ni Unit-unit ni untuk kita tukar nama menjadi sektor uh, okay. Boleh dapat eh tuan eh? Clear, clear. Okay. Terima kasih Okay, sama-sama okay. Okay. Sama -sama. okay alright, sepatutnya dah kena tukar dah tu Sebab uh, JPN Sarawak sendiri dah tukar dah Oh tak tahu pula yang PPD masih lagi belum Okay, alright ah. Assalamualaikum Waalaikumsalam Uh, saya dari PPD Seratok Sarawak ah. Okey. Okey. Sudahlah so, saya sama juga dengan yang tadi di, di oleh Cik uh, Cikgu Jerome tadi. Mm. cuma uh, ada sedikit penambahan yang mm. perlu dibuat. Uh, di mana sekarang ini di setiap PPD dia ada mm. menerima satu projek cerdik. Cerdik. Ah, okay. laptop. Japtop laptop tu betul. Ah, hmm. uh, dia mm. masukkan dalam SPA. Okey, okay. betul. Bila masuk mm. dalam SPA? tepat uh, bahagian pendempatan uh, sekolah, sekolah tu. Hmm. Kena ada senarai nama sekolah dalam tu juga. Jadi kena hmm. perlu tambahkan juga benda tu. Betul. Betul. Ah, uh, okay. jadi Katanya tambah nama sekolah tu betul. Uh, jadi kita hmm. nak tambahkan tu agak uh, payahlah kalau kena benda tu tak ada. Tak ada, betul. Okey. Alright. Uh, okey, saya faham dan, tu tuan, okey. Uh -huh. Okey, itu satu. Uh -huh. Penempatan tu kalau kita uh -huh. lihat Dianya ke sekolah Kemudian sekolah Dia agih kepada pelajar Betul Jadi adakah kita nak menggunakan Alamat pelajar Ataupun alamat sekolah Okey dia okey Faham Okey dalam konteks ni Yang pertama sekali betul cakap tuan tadi So bila kita nak buat pendapatan Sepatutnya kat KUPA bila kita dah wujudkan Pendapatannya adalah di sekolah Tetapi nama sekolah tu tak ada Sebabkan nama tapak tu memang tak ada Di dalam sekolah Maksudnya bila kita nak buat pilihan Nama sekolah tu dia tiada dalam sistem Okey sebab yang ada dalam sistem hanyalah sekolah-sekolah yang PTJ. So yang tadi ni mesti hantar kepada sekolah. Dia eh, laptop cedik ni, ni nak bagi kepada sekolah bukan PTJ ke? Ada sekolah PTJ. Ada sekolah ha. untuk sekolah menengah tak ada masalah. Ha -ha. Sekolah menengah ya, tak ada masalah ya, kan? Ha. Ha. Untuk sekolah rendah. Sekolah rendah betul. Sekolah rendah memang sekolah bukan PTJ mostly. So sebab tu nama dia tak ada dalam sistem. So bila tak ada dalam sistem. Semua kita tak boleh nak tempatkan dia dekat sekolah. Dalam sistem tu nak pilih nama sekolah tu tak ada. Sebab tu lah. Aa, kami dalam tindakan untuk bermesyuarat dengan MOF sebab kita nak masukkan semua sekolah dalam sistem kita. Kita ada 10,000 lebih sekolah. Okey, kalau ikut bawah KPM. Sebab yang dalam sistem sekarang ni hanya 2,000 sahaja. Sekolah-sekolah PTJ. So, kita nak tambah lagi 8,000 sekolah dalam sistem sama ada MOF boleh buat atau tidak. Aa, itu perkara pertama yang kami nak cuba rujuk dengan MOF. Kalau MOF kata dia tepuk dahi tak boleh buat, Ah ha, 8000 sekolah tu takut server berat ke server crash ke ah ha, itu tu yang kami nak F dahulu. Tu yang pertama tuan. Sebab itulah tuan nak pilih nama sekolah yang tak ada dalam tu dia memang tak ada. Memang tak ada pun. Memang saya akui memang tak ada. Sebab kita tak masukkan nama bukan PTJ, sekolah bukan PTJ dalam sistem. Memang tiada. Sebab tu kita dalam tindakan untuk bermusyarat dengan MOF. Tu yang pertama. Yang kedua, tuan ada tanya tadi bila dah bagi kepada sekolah dan sekolah pula akan bagi kepada murid kan. Okey. Yang perkara ni pula okey. Yang saya difahamkan yang menguruskan ni urus T dia adalah bahagian pengurusan maklumat ah bahagian pengurusan maklumat lah BPM di peringkat kementerian. Dia ada keluarkan satu garis panduan tak silap saya. Okey. Garis panduan tu ada menyebut uh, ada kot borang-borang yang digunakan so tak pasti tuan maklum ke pasal garis panduan tu ada tak ada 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 memang ha, ada. garis panduan tu kan okey Okay, yang kalau sekolah, PPD kepada sekolah adalah pendapatan. Itu yang pertama. Okay, untuk yang kepada sekolah kepada murid. Okay, sekolah kepada murid dia dah jatuh kepada pergerakan aset ataupun pinjaman aset. Ya, kalau ikut QPAR kita dia guna QPAR 9. Okay, QPAR 9 setahu saya. Okay, sekejap eh. Saya cuba buka berkeliling. Okay, uh -huh. dia tu pada ni. Ya. Ya. Yeah. Yeah. Uh, sekiranya kita pindahkan ke sekolah katakan SMKA kemudian SMKA masuk dalam sistem semula kan masuk dalam sistem SPA sekolah SMKA. Dia tak akan masuk dalam sistem diorang. Tidak. Tidak Yang, masuk ha? Ah, Ha aset tu akan menjadi aset TPD. Cuma dia ditempatkan di sekolah. Oh ditempatkan. Ha ah, ya. Yeah. Ditempatkan di sekolah. Ha ah, okey. Okey, kalau ikut sini eh, kalau kita baca dalam perkeliling. Okey, sekejap. Dalam saya nak confirm dulu yang dalam garis panduan yang BPM bekalkan tu, dia ada guna borang khas tak untuk di, diberi kepada pelajar? Ada tak tuan yang tu? Yang tu saya tak sure. Saya tak pernah dapat pun garis panduan tu. Tapi saya dimaklumkan ada garis panduan tu. Garis panduan tu memang ada tuan, memang ada. Memang ada kan? Hmm, okay Okey. Okey, sepatutnya aa, kalau ikut perkeliling kita lah. Kita ada QPAR 9 tu. Okey dalam KPU 9 tu ada menyebut dari segi uh, kebenaran membawa keluar aset Kejap eh, ini bukan. Ah, QPAS ni ini buka KPU 9 ni this one dalam PPAM 2.4 okey a uh, pergerakan aset okey KPU 9 Jom, saya, cuba, saya cari dulu kat sini KPU 9 aduan aset okey aset alih yang diserahkan atau dipinjamkan saya guna klausa ni lah okay. aset alih yang diserahkan kepada anggota penguatkuasa ni yang anggota penguatkuasa ni yang ni 3.3 pinjaman aset alih kepada orang awam atau menggolongan sasar ni murid lah sebenarnya ni murid okay. orang awam atau golongan sasar hendaklah menggunakan QPAS 9 ha, maksudnya kat sini macam kita tuan nak pinjam laptop daripada unit ICT contoh kita guna sama juga murid ni pun sepatutnya Okey, guna kipas 9 ni. Nama pemohon dia siapa? Tulislah nama murid tu. Okey, tujuan pinjaman kepada murid laptop cerdik. Okey, jawatan dia apa? Tulislah murid apa ke? Tempat digunakan, rumah kediaman dia contoh. Okey, masukkan dia maklumat ni. Dia akan sign kat sini. Detail Jadi, ni. Bermaksud di sini tuan, orang hmm. kipas 9 ni disediakan oleh pihak PPD ataupun pihak sekolah sekolah itu sekolah, sekolah yang buat. Ya. Okey, alhamdulillah. Ha, sekolah yang kena buat. Sebab kita dah tempatkan dekat dia. Ha, so sekolah yang kena buat. So bila dapat kat sekolah, sekolah sepatutnya dia akan buat Kupa 7. Yang mana? Sebab apabila aset tu ditempatkan di sekolah, sekolah perlu wujudkan Kupa 7. Kupa 7 yang ni. Sepatutnya kalau ikut ni. Sebab dia ditempatkan di sana. Dia tak daftar Kupa 34. Kupa 34 dia daftar. Tetapi pendapatan Sekolah kena buat Q 7 This one Dia kena isi ni ha, Q 7 ni Dia ada dia akan ada satu senarai Q par 7 Okay Tulislah semua aset semua ni Aset satu hingga kalau ada di 20 laptop Tulislah satu nombor 20 laptop Nombor siri pendaftaran Nombor siri pendaftaran ni merujuk pada nombor siri PPD tadi tu Okay yang PPD daftar tu Isi keterangan aset laptop cerdik lah apakah Quantity satu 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 Dia sediakan oleh ha, orang ni lah Yang akan ni Biasanya kalau ikut sini pun dalam pegawai aset atau pegawai aset. Disahkan oleh siapa yang menjaga aset tersebut. Ha, biasanya akan ada guru ICT lah kot. Saya pun tak sure siapa yang betul, -betul jawab kat atas pengurusan aa, laptop cerdik tu di sekolah. So orang tu lah yang sepatutnya sign kat sini lah. Aa, boleh dapat tak tuan? So di sekolah akan ada 20 laptop cerdik dan lokasinya tulislah kat sini. So nanti bila sekolah dah wujud QIPA 7 So sekolah yang akan keluarkan Q 9 tu sepatutnya kepada pelajar. Ha. Dapat tuan? Dapat eh boleh eh? Sepatutnya begitulah. Sebab ini memang dalam killing mention kalau pinjaman aset kerajaan kepada golongan sasa dia perlu guna QPA 9. Ha, okay. Alright. So itulah jam dah satu setengah. Baru masuk pendaftaran. <laughs> Banyak lagi sebenarnya ni tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Ha, sebab tu kita buat talimat. Saya buat talimat memang um, dari pagi sampai ke petang lah. Pukul 9 tu sampai pukul 5. Sampai pukul 6 pun ada. Ha, sebab menjawab persoalan-persoalan yang dikemukakan. Okay. So. Saya Hello tuan. Ya, ya tuan. Ya. Uh, boleh saya tanya satu soalan pasal sistem? Boleh, boleh, boleh. Uh, sebab kami sekarang ada uh, pindah ke sekolah baru, jadi perabot di sekolah lama dia ada dipindah ke sekolah lain. Okey. Dan selepas tu pemindahan itu tidak dapat cari lokasi sekolah itu, tidak ada wujudnya nama sekolah itu. Dalam sistem tak ada kan nama dia. Okey. Jadi uh, perkara ini sebenarnya uh, aset di sekolah itu yang kena buatkan ataupun diuruskan oleh pihak lain. Ah. Tak faham. Maksudnya, pertama sekolah uh, tuan sekolah ada sekolah lama, kemudian sekolah tuan dah pindah ke pada sekolah baru. Ya, sekolah jadi, baru. Perapori uh, okay. lama itu disumpah. Maksudnya, uh, kami dapat surat dari PBD. Okey. Uh, uh, contohnya, meja kerusi budak yang lama itu dia dipindahkan ke sekolah lain. Okey. Uh, dan selepas tu uh, kami diminta untuk uruskan permintaan lah dalam Betul. sistem. Betul. Uh, tapi tidak tempat hmm. lokasi. Lokasi untuk pilih sekolah tu tak ada. Ah. Okey, saya faham. Okey, yang pertama saya sebut eh. Okey, memang betul tuan yang perlu uruskan pindahan tersebut sebab tuan ada sekolah eh. Ah? Tuan ada sekolah ke? Ya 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 ya. Okey, okay, sekolah tu. So saya percaya aset-aset tu sekolah yang daftar. Sebab tu dia ada dalam sistem tuan. Betul ke? Betul ya. eh? Okay, so memang tuan yang perlu Buat pindahan dalam sistem, okay Memang itu arahannya, so kena buat pindahan Menggunakan QPAR 17 lah buat pindahan Okay, so apabila tuan nak buat pindahan tu Borang manual semua dah isi eh uh, Ah, yeah. ya Okay, semua dah ada, cuma dalam sistem nak keluarkan Okay, dalam sistem hmm. kita pergi kepada Modul pindahan dan memang uh, Tuan buat carian nama sekolah tu Memang tak ada, so jawapan je memang tak ada lah tu uh, Saya percaya tu maybe dia pindahkan Kepada sekolah bukan PTJ sebab tu Nama sekolah tu tak ada dalam sistem So apa yang tuan boleh buat, tuan pilih je cari nama PPD. Sekolah tu bawah PPD mana? Tuan pilih oh. je nama PPD tu. Okay. Ha, pilih je. Yang penting kita pilih je nama PPD tu. Kemudian tuan uh, habiskan proses pindahan tu sampai selesai. Ha, sampai selesai supaya nanti aset tu memang dah tak ada dah dalam sistem SPA tuan. Tak ada masalah. Sebab modul pindahan tu walaupun kita pindah ke PPD, dalam PPD dia tak akan muncul pun. Ha, dia sampai habis sampai situ je. Dia tak bercakap pun, dia tak link pun. Sebab sistem kita ni once kita dah keluarkan dia sampai situ je habis dah. Ha, jangan risau. Sebab memang dalam sistem memang kita tak ada nama sekolah. Sekolah-sekolah bukan PTJ tu. Memang tak ada. Sebab tu uh, tuan tak nampak. Uh, tuan, kalau yeah. tak nama PPD pun dia ada. Nama PPD pun tak ada? Aduh. Oh, Macam mana nama PPD pun tak ada juga ni? Betul nama BBD tempat tak ada? Salah tak silap lah sebab masa itu hmm. saya tengok macam, macam, hanya tengok uh, JPN Sarawak saja. Ni ada dalam tu? Ah. Okey. Kalau macam tu pilih je nama JPN Sarawak tu. Tak apa. <laughs> hmm. Okay. Memang macam tu. Ni kita okay. ni saya panggil ralat sistem. Ah. Pilih je nama JPN Sarawak tu. Tak ada masalah. Boleh. Ha, ah. yang penting rekod manual tuan isi QPAR 17 tu kena ada. Yang dari tanda oh. tangan-tangan tu. Okay, okay. Ah, ha, yang tu yang tu kena simpan. Ha, yang tu simpan elok-elok. Ha, sebab oh. biasa audit masuk jangan tengok yang tu. Dari segi sistem memang kalau dia kata kenapa bagi dekat bahagian dekat JPN Sarawak sebab pilihan yang dalam sistem hanya ada JPN Sarawak saja. Tak ada masalah. Yang penting rekod manual tu simpan. Oh. Okay. Boleh eh? Ha, okay. okey. Alright. Uh, maaf tuan. Ya, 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 ya. Okay. Uh, mohon rehat tuan. <laughs> mohon itulah, mohon rehat. Saya mohon. Oh, uh, ya. Yeah. <laughs> Okey, saya rasa boleh rehat juga. Uh, pukul berapa nak sambung? Pukul 2 suku? Bolehkah? Dua setengah, boleh ke? 2 boleh. 2 Tanya urus dia. ada urus dia dalam ni? Urus dia ada ke? Urus dia, tak ada kan? <laughs> Okey lah sebab ni pun sepatutnya kita rehat pukul 1 tadi. Ni pun dah kita dah ambil masa 15, 40 minit. 15. Ah, ha, kita boleh kita sambung dalam dua setengah lah boleh kot dua dua puluh dua belas dua puluh boleh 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 eh? okey dua dua lima belas dua puluh ah kalau terjah sikit dua setengah lah <tak, oh. tak apa kita sambung kita cuba sambung lah setakat mana kita boleh sambung lah kalau okay. ikutkan ni banyak lagi ni saya nak nak kena explain ah ha, sebab oh. ni baru masuk pendaftaran ni belum masuk lagi sampai puluh pusan. jauh lagi perjalanannya ah ha, okey tak apa okey okay, yang penting ah uh, kita dapat juga discussion bincang apa yang menjadi terbuku di hati. Okay. Yes. So banyak info diterima. Alhamdulillah. Okay. Nanti kita cuba. Nanti saya, sebelum saya nak tamat ke sebelum pukul 5 pun. Saya akan cuba tengok lah soalan-soalan yang ada dalam ni. Nanti saya akan cuba go through. So kalau ada soalan boleh type je kat sini. So kita sambung balik dalam pukul 2.20 ataupun 2.30 macam tu lah. Boleh kan? Eh? Okay. Boleh. Okay. Terima masih.